Semua dah Sadam. ready InsyaAllah semua ready Terima kasih Okey nanti saya rasa uh, Dah lagi 2 minit ni Saya ikut time ni <laughs> Kita program ni kita ni, Okey tak apa kita refresh ke okay? Okey Jadi kalau uh, Hopefully semua dah Boleh lah eh Okey uh, Nanti petang nanti Saya akan brief lah Untuk program uh, Yang besok eh uh, Jadi kalau apa-apa Nanti boleh tanya dalam chat box Dan boleh interact lah Okey, uh, saya serahkan uh, untuk sesi yang kedua ini, eh, kita pun dah record kepada Dr. Su untuk teruskan. Okey, kita silakan Dr. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau ada apa-apa soalan boleh terus diajukanlah di ruangan chat sambil-sambil saya present insyaAllah saya cuba jawablah. Okey, uh, tadi, okey saya share balik ya. Eh. Okey, kita sambung tadi dekat sini kita berhenti kan uh, berkenaan dengan online uh, learning uh, dan juga meeting menggunakan uh, Microsoft Teams. Okay, uh, so basically pada tahun lepas bila saya start guna Microsoft Teams ada dua jenis uh, online uh, meeting. Okay, online meeting uh, di Microsoft Teams. Uh, mungkin uh, semua tuan-tuan dan puan-puan boleh semak. Uh, nanti saya akan tunjuk cara nak, nak, nak check ya, eh, cara nak check. Sebab sebab apa saya kata uh, kena check tu sebab uh, saya dah semak akaun, akaun yang uh, akaun penceramah-penceramah daripada uh, Mara daripada KKTM tu a uh, bila ada kalender ni uh, tapi dia ikut kepada license kita ambil sebab so, sebab kami di UiTM dapat uh, pada ketika tu dua meeting dan juga live event Uh, meeting dan juga live event. Tapi baru-baru ni dalam sebulan dua bulan yang lepas Microsoft Education dia dah uh, dia dah upgrade dia tambah satu lagi uh, features untuk online uh, learning dan juga meeting ni, dia tambah satu lagi yang dia namakan webinar. Uh, webinar. Uh, so uh, ada tiga pilihan lah bila kita kena, kita nak create uh, uh, apa kita nak create Uh, online ni, online uh, online meeting ni sama ada kita boleh pilih sama ada untuk menggunakan uh, meeting ataupun menggunakan uh, webinar ataupun menggunakan live event. Sebenarnya tiga-tiga ni uh, base dia adalah meeting. Base dia adalah meeting, cuma beza dia kalau kalau meeting ni uh, macam ni lah. Uh, meeting ni dia boleh Uh, everyone can share dia audio, video, screen cuma sekarang ni punya meeting Dia dah upgrade supaya macam organizer ataupun host Dia boleh set pada meeting option uh, Siapa presenter so yang lain-lain tu kekal as attendee Di mana attendee ni kita uh, disablekan kamera uh, dan juga mikrofon uh, uh, Jadi uh, tetapi kalau sekiranya Haa uh, Attendees ni uh, nak bertanyakan soalan sebenarnya ada uh, raise hand pada meeting di mana bila bila uh, tuan-tuan dan perempuan klik saja raise hand tu akan terpaparlah siapa yang raise hand dan uh, organizer akan uh, akan apa akan tukar setting pada uh, siapa yang angkat tangan itulah uh, so akan tukar setting untuk allow dia untuk unmute Uh, untuk law dia untuk Amir uh, so macam ini ada ada uh, adalah beberapa uh, update yang Microsoft Education uh, offer dekat kita jadi macam bila ada fungsi ni semua memang sesuai untuk kita gunakan nak buat macam contohnya macam webinar atau even meeting meeting kan supaya macam kalau meeting dalam crowd yang ramai ni kadang-kadang macam Uh, kita nak kena kalau, kalau tanpa yang fungsi-fungsi yang saya sebut tadi tu kan kita nak kena announce sila tutup uh, pastikan dalam keadaan mute sebenarnya tak perlu kalau ada pakai Microsoft Teams ni kita boleh set semua tu uh, kita boleh set uh, set semua tu uh, dan memang memang function lah uh, memang function so far kami dah run few uh, uh, few uh, webinar yang International webinar pun pernah, international forum pun pernah, international conference pun pernah menggunakan Microsoft Team. Okay, menggunakan Microsoft Team dan uh, alhamdulillah uh, everything uh, went uh, smooth. Okay dan uh, bos parti pun uh, macam happy lah. Okey uh, kami pernah run uh, satu webinar di mana uh, panel dia daripada uh, University of uh, Iowa uh, Iowa State University USA uh, menggunakan meeting uh, menggunakan meeting uh, dan daripada situ kami channel pergi dekat uh, UiTM channel uh, YouTube UiTM channel menggunakan Microsoft Team meeting. Pernah satu satu lagi uh, international forum melibatkan uh, negara Indonesia, Brunei Indonesia, Brunei, uh, Malaysia, uh, tiga negara kot. Okey, a uh, kita pakai uh, Microsoft team meeting. Uh, dan ada sebelum, ada sebelum ni ada bulan pada bulan lepas ke? Pada 1 April, April full tak silap. Uh, kita buat forum melibatkan uh, uh, New Zealand, uh, Jepun, uh, New Zealand, Jepun, Malaysia, satu lagi daripada Baghdad empat orang ke lima orang panel tak ingat ah semua daripada different country pun buat menggunakan Microsoft Team meeting. Ah Microsoft Team meeting tapi channel pergi dekat pergi dekat UiTM Facebook UiTM channel. So kalau yang yang versi tertutup macam kita buat ni versi tertutup kami run international conference yang mana participant dia pun daripada banyak country juga ada yang daripada daripada UK, universiti apa? Birmingham ke? Uh, ada lah ada ada daripada situ daripada Jepun daripada banyak country lah bila conference ni kan dia ada banyak country dan macam uh, dan alhamdulillah sebab sebab ada yang uh, macam macam di peringkat UATM pun ramai yang tak pakai uh, Microsoft Teams tak familiar dengan Microsoft Teams dan tak pernah cu nak cuba pun Microsoft Teams jadi bila kita offer uh, contohnya bila kita offer kan cepat-cepat dia potong dia kata uh, susah pakai Microsoft Teams orang luar tak boleh join uh, jadi macam saya tanya balik uh, siapa yang cakap Uh, uh, apa orang luar tak boleh join dia pun diam. Kan sebenarnya macam kita dah run banyak program-program international menggunakan Microsoft Teams dan alhamdulillah memang memang sangat sesuai. Sebenarnya kan, kan kalau kita boleh buat versi yang macam uh, macam kami kalau buat a uh, perjumpaan a uh, MIEE se-Malaysia kami pakai uh, Microsoft Teams meeting di mana mikro uh, daripada yang mana organizernya adalah Uh, Microsoft uh, Education Malaysia ni orang-orang dia di Microsoft Education Malaysia di mana uh, dia set macam tadilah dia set yang macam tadi yang lain-lain uh, join as attendees uh, lepas tu uh, hanya dia yang control organizer control di mana macam bila share slide tu kan boleh letak lagu pula lagu background dia macam contohnya kan macam kalau kita buat event kalau kita buat uh, apa normal punya event yang kena masuk dewan tu so ada masa untuk pendaftaran peserta-peserta mengambil tempat lepas tu Tengah jam tu untuk registration. Uh, so kita, jadi kita boleh bila kita buat secara online ni apa kita buat kita uh, kita open awal contoh program pukul sembilan. Lapan tengah kita dah start uh, apa kita dah start untuk registration dan masuk macam masuk ke dalam ni lah dalam meeting uh, secara online ni mengambil tempat lah kan. Uh, dan organizer boleh contohnya paparkan poster bersama-sama dengan lagu background. Uh, so boleh buat macam tu. itu meeting lah yang pengalaman saya menggunakan Meeting. Uh, kita ada satu lagi uh, yang dinamakan live event. Live event ni kalau dulu 10,000. 10,000 uh, sekarang ni dia dah upgrade ke 20,000. So live event ni dia kalau kita set live event daripada kalender dia ada dua link. Uh, dia bagi dua link. Kalau meeting tu satu link lah. Link meeting je kan. Uh, kalau live event ni dia dua link macam kami a uh, kami MIE ada ada yearly punya program. Kalau before this uh, uh, program dia ni memang a uh, tahun ni dekat negara ni, tahun ni dekat negara ni kan. Uh, dia macam MIE yang lama-lama yang daripada kalangan cikgu tu dah dah memang dah, dah terbang ke banyak negara lah untuk setiap event tu setiap tahun. Tapi pada tahun ini sebab uh, sebab PKP kan uh, jadi macam program tu dibuat secara virtual melibatkan uh, semua 20000 lah MIE sedunia uh, menggunakan platform live event. Uh, so live event ni uh, bila kita set dia ada dua link. Satu link uh, link uh, dia, dia panggil link presenter. Uh, tetapi sebenarnya link yang pertama tu link untuk join meeting. So siapa yang join guna link presenter, dia akan masuk ke dalam uh, meet, meeting. Dia nampak macam meeting, dia rasa macam dia duduk dia duduk dalam meeting. Okey tetapi ya, bila guna live event ni dia ada uh, dia ada producer. Ada dia producer di mana producer ni dia dia akan channelkan kepada uh, channelkan uh, dia ada dua screen macam macam OBS juga nanti esok OBS kan. Dia ada dua screen yang mana producer ni yang akan pilih apa yang nak appearkan secara live. So yang live tu adalah live event di mana link kedua tu siapa-siapa yang join melalui link kedua dia tak boleh Uh, dia tak masuk dalam main room lah, di mana main room ni boleh berinteraksi secara direct. Tetapi kalau uh, join menggunakan link attendees, dia boleh uh, dia hanya boleh uh, join untuk tengok dan bertanya soalan secara uh, ni lah uh, type soalan tu pada Q&A pada ruangan Q&A uh, yang tu uh, live live event. So ada bezalah antara kedua-dua ni, di mana kalau team meeting ni bila kita on meeting bila kita on meeting kita kena tekan recording team meeting. Kalau kita lupa tekan recording memang dia tak record untuk kita lah. Ha, itu team meeting tetapi kalau kita menggunakan live event live event masa kita nak set up live event tu dia akan tanya beberapa soalan kita tick je semua yang ditanya tu termasuk dia tanya kita nak record tak sesi tu ha, so kita tick tick tick, tick. kita nak ha, dia tanya lagi Q&A perlu tak attendance nak tak so kita klik ha, tick je semua nanti saya tunjuk ha, kita klik je semua nanti um, bila bila producer tekan start di mana attendees nampak screen uh, screen yang dipancarkan uh, oleh producer producer uh, ketika itulah uh, dia terus record untuk kita sesi tu. Uh, so kita dah tak perlu uh, lagi tekan recording semasa bila kita menggunakan live event. Sebenarnya kedua-dua mode ni, meeting dengan live event ni sebagai contoh apa pensyarah saya sendiri nak record saya punya lecture. Macam kalau cara cara paling simple lah kan nak record lecture sendiri untuk upload beri pada pelajar, upload ke YouTube ke kan. So kita meeting je seorang-seorang atau kita set je live event, run je seorang-seorang, kitalah producer. Tak payah bagi link tu pada siapa-siapa, kita pun deliver lah kita punya lecture share screen macam mana kita mengajar pelajar lepas tu dah kita uh, kita download lepas habis sesi kita download kita dapatlah hasil recording tu dari recording tu kita boleh upload ke ke YouTube daripada pada pelajar-pelajar kita lah ha uh, itu yang apa yang ni bagi kita lah selain daripada kita boleh juga record screen guna OBS tapi OBS ni dia ada setting-setting yang kena set dan ah uh, quite complicated jugalah kalau untuk beginner tapi kalau yang ni kita macam biasa kita start meeting kita share screen kita start recording uh, dia akan record kan Okay, itu uh, live event uh, live event. Lepas tu ada satu lagi yang nama dia webinar pun sama webinar ni pun dia pakai platform meeting. Tetapi beza webinar ni dengan meeting adalah uh, dia akan bagi satu link registration. Dia bagi satu link registration di mana organizer boleh iklankan dengan uh, apa bagi link tu kepada uh, bakal-bakal participant so dia akan uh, key in all the detail nama jabatan Soalan-soalan kat situ boleh custom, boleh tambah nak tambah Nak tambah nombor pekerja ke, nak tambah uh, nombor telefon ke Ataupun nak terus nak uh, letak entry, entry survey ke kat situ kan uh, Pun boleh terus set, uh, di mana lepas dah Participant tu register, lepas dia register Uh, siap register terus dah, dia dapat satu email di dia punya outlook tadi tu dapat email dia outlook di mana kat situ dah direct masuk dekat dia punya kalender dan ada link untuk join sesi tu nanti. Ha itu webinar. Ha itu webinar. Okey so kita teruskan. Ada soalan ke? Okey yang ini tak apa. Oh, Ni semua setting-setting dalam dalam Teams nanti saya tunjuk secara hands on secara direct lah ya. Um, ada soalan dia kata okay. uh, ada tak breakout room? Okey. Uh, memang Teams uh, dia ada breakout room sama Betul. juga macam Webex, sama juga macam Zoom. Eh Teams Betul. Dia ada uh, breakout room. room. Betul. Nanti kita akan gunakan ah uh, yeah. ya. Okey ini saya sepintas lalu je sebab saya tak nak fokus sangat dekat slide kita nak hands on kan. Ini sepintas lalu apa yang ada dalam Microsoft Team class notebook. Ah uh, yang ni kalau kita pilih S class ah uh, class ni kita ah uh, S S class kita boleh ah uh, terus bagi assessment daripada sini lah. Okey ada satu lagi video berkenaan dengan uh, macam mana uh, ada rubrik yang uh, bersekali dengan assessment tu rubrik sesuai untuk kursus-kursus contohnya macam yang penilaian dia uh, untuk efektif domain dan juga psychomotor domain kita masukkan terus rubrik di dalam Microsoft Team tetapi tak silap saya tadi, saya tak set sekejap eh, saya tak set audio uh, saya kena tutup sharing ni saya share balik Okey yang ini kita tengok ni dulu ya. Okay, sebenarnya banyak lagi lah yang ada Dalam uh, YouTube channel Boleh search dia Microsoft ataupun banyak Juga lah sebenarnya YouTuber-YouTuber yang buat review uh, Siap bagi tutorial Semua lah lengkap berkenaan dengan Microsoft Team ni. Okay uh, So yang ini semua sepintas Lalu sahaja sebab kita nak terus Ke Microsoft Teams Okay So yang ini Uh, nampak tak yang ini. Ini adalah paparan kita punya team. Uh, kita punya meeting sekarang ni. Meeting sekarang ni. Okey. Uh, saya nak tunjukkan yang ni terlebih dahulu. So paparan ni uh, sebab yang ini kita run menggunakan uh, tidak uh, melalui platform uh, team channel. Kita run melalui platform uh, chat. Uh, melalui platform chat. Jadi kalau saya nak semak dia ada dekat sini dekat chat sebab kita tak bila kita assign tu kita tak park nampak tak ini Ha? so soalan soalan ni dia masuk ke sini so mana mana uh, meeting yang kita tak uh, assign ke channel team channel dia akan masuk ke chat okay kalau kita assign ke channel uh, kalau kita assign ke channel dia akan terus uh, di-linkkan ke dalam dalam uh, team channel lah group group team tu okay yang ini uh, Okay, so saya tunjukkan apa yang ada dekat sini terlebih dahulu. Uh, so yang ini participant, so kita boleh tengoklah how many participant dalam ni. Lepas tadi saya ada sebutkan yang macam uh, okay ada dot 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 ni, dot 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 ni. Okay, uh, boleh organizer boleh switch lah, switch. Kalau spotlight ni maknanya, okay saya tunjukkan satu-satu. Uh, apa kalau contohnya tadi pada meeting option di mana Cik Bakri dah set semalam kan dah set meeting option boleh uh, boleh set macam saya pun jadi uh, jadi macam organizer kat sini di mana saya boleh set uh, yang yang ahli-ahli lain ni dalam dalam meeting ni kan as as attendee bila saya set as attendee tu uh, dia tak boleh present okey okey pin dengan spotlight apa beza okey pin ni uh, pin ni sebenarnya kalau saya nak pin Contoh uh, saya nak pin uh, beberapa orang dekat dalam dalam saya punya screen. Contoh saya gunakan uh, bila saya pin bila uh, bila saya pin saya hanya pin pada screen saya. Itu beza antara pin dengan spotlight. Bila saya pin saya hanya pinkan screen saya sahaja. Bila saya uh, bila saya guna spotlight saya akan tukarkan semua orang punya screen. Ha itu beza dua-dua ni. Okey. Uh, mungkin a uh, Dua tiga orang boleh on camera Saya nak tunjukkan uh, fungsi pin dekat sini Cik Bakri ke on camera Cara kita nak pin kan ni uh, Saya hanya klik kanan pada mouse Saya pilih pin Okay uh, by default siapa yang on camera Dia akan appear lah Dia akan appear dekat screen tu kan Dekat screen kita Uh, ini screen saya. Okay, yang ni sebab ada dua orang yang on camera. So, dia ada dua automatically lah. Okay, kata kalau saya nak pin seorang je, saya saya just pin. Okay. Uh, saya pin. Okay, sekarang ni saya pin siapa ni? Uh, Encik Ashraf. Uh, so, Encik Ashraf kat sini lah. Kalau saya nak pin... Uh, saya boleh pin dua orang, boleh pin tiga orang. Okey, saya pin uh, kalau saya nak saya nak tukar balik, saya klik je dekat sini ataupun klik dekat nama uh, saya unpin kan. Okey unpin. Okey saya boleh pin contohnya saya nak pin uh, Cik Bakri. Uh, so Cik Bakri seorang dekat screen. Jadi saya gunakan fungsi pin ni bila saya buat live streaming ke YouTube dan Facebook sebab bila buat live streaming ke YouTube Facebook daripada OBS dia akan capture screen saya. Aa, jadi saya gunakan fungsi pin ni lah untuk buat aa, untuk custom pada OBS tu. Jadi contoh kalau kita buat forum, ada ketiganya forum tu kita nak fokus seorang. so saya fokus lah, saya pin lah Cik Bakri kan. Aa, tapi saya, bila saya pin, saya pin pakai nama. Kalau sebab saya, kalau saya pin dekat tengah ni, yang ini akan keluar dekat skrin. Orang lain boleh nampak. So bila saya nak gunakan pin dan pin ni, saya akan aa, pastikan aa, senarai participant ni akan appear. Apa yang saya crop dekat OBS tu adalah uh, muka Cik Bakri je lah kan. So saya akan pinkan di sini. Dot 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 ni ha, uh, saya un, uh, saya boleh pin dekat sini lah. So bila saya pin kat sini tak adalah keluar macam mesej ni dekat dekat muka Cik Bakri kan. Okay okay saya boleh pin juga orang uh, yang kedua saya nak pin uh, ni Puan Emilia saya pin kan. Tapi better pin daripada nama lah. Bukan daripada gambar eh. Daripada nama pergi dekat dot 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 saya pin. Bila saya pin dua orang, dua orang lah appear dekat skrin. Okay, ha, dua orang. Kalau saya nak pin empat orang, contoh macam kita buat satu sesi forum nak pin, kan? So saya pin seorang lagi, ha, pin lagi. Kita just pin lah, ha, pin. So kalau bu kena buka kamera lah, ini saya just klik je, kan? So kalau pin empat orang, so empat orang lah dekat skrin. Ha, uh, jadi macam tu lah. Ni screen saya kan. Jadi empat orang kat screen. Jadi macam kami kami gunakan macam yang hari tu yang uh, forum international forum yang melibatkan ram banyak negara tu kami gunakan pin ni lah. Pin ni di mana macam uh, dapatlah kita uh, pinkan siap-siap uh, panel-panel kan. Panel-panel dalam uh, sesi tu. Uh, yang ni yang kami crop uh, yang part yang kita nak crop je lah uh, menggunakan uh, apa OBS tu dan pancarkan ke YouTube channel. Okay itu fung fungsi pin. So kalau tak nak kita just unpin, unpin. Tapi dia hanya tukar saya punya screen itu pin. Kemudian kita ada uh, kita ada spotlight. Kita ada spotlight, spotlight ni okay, saya unpin semua. Bila saya unpin semua automatically uh, by default siapa yang on camera dia memang akan appear. Okay. Kalau saya nak pakai fungsi spotlight contoh saya nak spotlight Cik Bakri. Okay. Semua orang akan nampak Cik Bakri sekarang dekat skrin. Sebab saya spotlight Cik Bakri. Sekejap. Dia. Okay. Dia ada ikon dia lah. Ikon spotlight kat bawah ni. Icon spotlight. So semua pada semua orang. Pada semua orang punya screen. Okey contoh saya nak spotlight saya. Saya just klik spotlight me. Uh, so dia akan Okey. Uh, stop spotlighting bila kita dah tak naklah. Uh, so ini fungsi spotlight. So kalau nak gunakan ni untuk macam uh, uh, apa e close event contohnya macam uh, close event webinar close event kan. Uh, yang -yang kita tak melibatkan kita nak uh, Buat streaming ke YouTube ataupun Facebook Kita memang nak buat di dalam Microsoft Team So bila time presenter nak present Kita boleh guna fungsi uh, Spotlight Okay fungsi spotlight So, so dekat sini uh, Spotlight Ya ada fungsi spotlight Okay make as attendee uh, Make as attendee ni Maksudnya bila make as attendee ni uh, Apa member tu Haa uh, dia tak boleh nak uh, tekan uh, unmute okey uh, dan camera dia bergantung pada setting jugaklah yang yang kita buat okey okey uh, sekarang ni saya tunjuk satu satu ini Ini bahagian participant okey kalau se semasa meeting kita nak kita nak share link ni pada a uh, link link meeting ni semasa semasa meeting tengah ongoing kita nak share link kita boleh uh, kita boleh uh, share invite ni kita pilih copy meeting link. Ha kita copy je meeting link ni. Kita just tekan copy. Okey. Tapi link ni memang agak panjang lah. Link dia kalau compare dengan uh, link Google Meet, link uh, Webex memang Zoom. Link dia agak panjang. That's why macam Cik Bakri pun gunakan uh, bit.ly tu. Okey untuk pendekkan dan customkan itu yang link yang tuan-tuan dan puan-puan dapat tu adalah link yang dah custom lah custom link. Okey uh, macam itulah cara untuk kita invite uh, yang lain-lain untuk join uh, melalui inilah tetapi link tu sebenarnya boleh dapat awal sebelum sebelum meeting pun boleh dapat awal kita set pada kalender. Okey. Kalau uh, kita gunakan untuk uh, kelas di dalam team dalam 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 team kita boleh download attendance juga daripada sini download attendance ni ada tiga tiga tempat kita boleh download. Okey kita tengok dekat sini conversation. Okey conversation ni uh, if i'm not mistaken kalau dalam Google Meet dekat conversation boleh paste picture tak Cik Bakri? Uh, dalam Google Meet Boleh apa Tuan Boleh paste picture tak Dalam Google Meet Tak boleh paste picture saya rasa ah, Tak boleh kan saya pernah guna uh, Saya rasa tak boleh tapi kat sini kita boleh Paste picture kita boleh add uh, File semua kita boleh buat kat sini ah, Kita boleh terus paste dekat, dekat Conversation ni ya Ada dot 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 kat sini juga Okay ah, Kita boleh add Dia Bukan macam file kalau dekat kalender kalender Google kalender tu kita dah set uh, dekat kalender tu dan kita okay. add meeting dan kita masukkan kita punya slide uh, nanti dia akan uh, dia boleh ada link lah tapi kalau uh. dia masuk, kita instant tak boleh hmm maksud saya kadang-kadang uh, Okay saya uh, ni saya cerita pengalaman sayalah kan saya nak Uh, selain daripada cari cerita pasal flip grid untuk saya kenal pelajar-pelajar saya kan saya saya gunakan eh uh, ni saya gunakan saya akan snap snap uh, snap gambar uh, apa screenshot screenshot pelajar-pelajar uh, saya saya akan share screen macam ini saya akan share screen share screen lepas tu dekat share screen dot dot, dot atas ni kan ada ini gallery sekarang ni view kita view gallery okey sebenarnya kalau nanti mungkin akhir sesi ni akhir sesi yang tengah hari ni ke kita boleh sama-sama switch on camera. Atau kalau nak cuba sekarang pun boleh. Uh, boleh uh, try switch on camera. Dekat sini dia bagi uh, tiga jenis yang by default gallery. Lepas tu dia ada large gallery. Large gallery ni kalau macam kita tak ramai uh, dia, dia macam disable. Kalau, uh, kalau ramai lagi daripada ni dia akan uh, aktifkan disable uh, uh, apa? enable last gallery. Okey, dia ada together mode. Together mode ni lah yang best tentang Microsoft Teams dan saya percaya student, murid-murid sekolah, especially yang budak-budak lah kan, dia, dia akan suka lah together mode ni. Macam even yang yang saya pun dan pelajar-pelajar saya pun memang suka. Memang saya apa saya akan buat, lima minit sebelum mula kelas atau akhir kelas. Ha. Depend pada kelas tu lah. Kalau kelas tu kelas yang pesi, saya akan minta on kan kamera pada permulaan sesi. Tengah-tengah hari ni kan mengantuk sikit kan Kita, kita buat aktiviti sikit tu Kita pakai uh, together mode ni Ambil gambar je Okay uh, boleh tak kita minta okay, uh... uh, okay sekarang tak apa Kita bagi 10 minit lah untuk bersiap Mungkin ada yang tak okay. bersiap okay. Kita bagi 10 minit, 10 minit Okay saya minta semua bersiap Untuk ambil gambar Jadi lepas 10 minit nanti Dr. Su akan uh, uh, aktifkan yang together mode eh. So uh. Uh, sementara Dr. Su bagi talimat Kita tolong bersiap lah Okay, okay, boleh, boleh. So uh, ada together, together mode, together mode ni macam uh, saya akan onkan together mode. Uh, jadi macam saya share screen dan saya onkan together mode ni. Jadi saya nampak pelajar-pelajar saya uh, dan saya di dalam satu ruangan yang sama, seolah-olah berada dalam satu bilik. dia ada macam macam lah boleh pilih, nak pilih duduk dekat dalam dewan kuliah, dalam um, ada banyaklah pilihan-pilihan. Uh, jadi kita rasa macam bila kita ambil gambar tu kan kita rasa macam kita ni kita semua duduk dalam satu tempat. Uh, dia macam uh, dewan kuliah yang yang biasa dia punya dewan kuliah konsep dewan kuliah kan. Uh, dan ada macam-macam ada meeting room, ada yang dekat dekat hutan, ada yang dekat dekat uh, apa aquarium macam-macam lah dia punya scene-scene yang yang uh, dia bagi kat situ. So apa saya buat, saya uh, cerita apa saya buat, apa apa yang apa yang saya buat ialah Okay sekejap. Sekejap eh. Okey, apa yang saya saya buat ialah bila saya uh, saya share screen, saya onkan together mode. So saya minta pelajar-pelajar on camera. Saya akan kan dekat participant ni ada nama pelajar-pelajar saya kan? Saya akan sebut nama, saya minta pelajar angkat tangan. Untuk apa? Untuk saya kenal siapa pelajar saya. Ha, jadi macam uh, dan dan bila saya share screen, pelajar-pelajar pun nampak. Jadi dia pun kenal kawan dia kan sebab sebab ada ada macam bila start PKP ni kan ada yang dia langsung tak jumpa pun aa, Tak kenal pun kawan-kawan satu kelas dia kan Jadi bila guna together mode ni dia kenal siapa kawan dia Jadi macam kita nampak lah okey ni yang, yang baju biru ni line nombor dua Siapa nama aa, siapa nama ataupun kita sebut nama angkat tangan Okey dia angkat tangan so kita nampak So cara tu macam kita boleh berinteraksi lah dengan pelajar-pelajar kita ni aa, Dan dia akan dia, dia macam suka lah. Dia macam suka bila suruh ambil gambar, suruh peace lah. Dia memang akan ikutlah arahan kita kan. Sebab dia, dia seronok. Together mode ni menjadikan macam kelas kita tu very interesting sebab uh, ada aktiviti yang kan yang yang lain daripada yang lain lah kan. Ha, uh, jadi macam, jadi jadi apa yang saya buat bila saya on together mode tu. Okay dah lepas dah sebut nama apa semua. Dah tanya macam uh, dah berbual-bual dengan pelajar lepas tu okay semua ready nak ambil gambar saya screenshot lepas saya screenshot saya akan paste pada conversation ni ha, saya akan paste pada conversation ha, contoh macam sekarang saya print screen ha, saya paste lah saya paste pada conversation yang ni yang, yang saya rasa saya pernah uh, cuba di uh, cuba untuk nak uh, paste pada uh, apa conversation Google Meet tapi tak boleh. yang ini kita memang boleh paste paste terus dekat sini. Ha, so nanti bila nak, nak nak copy balik pun just download je lah walaupun dah habis sesi tu. masih disimpan gambar ni dekat sini, dekat sini. Kita hanya cari balik dekat kalau dalam kalau disimpan kalau kita run di chat dia akan ada di chat lah. Kalau kita run di team dia akan ada di team. Ada ha, macam tu lah ha, jadi macam nanti kita crop balik je lah Crop balik ha, yang dah semua-semua ni evidence lah Evidence kita menggunakan Microsoft Team So macam contoh macam untuk yang saya sebut tadi self nomination memang kita kena bagi contoh-contoh Kita menggunakan Microsoft Team Aktiviti-aktiviti kita dengan pelajar menggunakan Microsoft Team Semua ni as evidence dan kita memang Kena uh, simpan uh, Tu yang menarik lah salah satu uh, Yang menarik okay. yang Microsoft uh, Team offer uh, saya kata, uh, Mana yang ada kamera tu tolong on kita buat sikit aktiviti kan nak bergambar ni okey so ini, saya ini tak ada dalam dalam apa kalau dalam apa dalam uh, Google ni tak ada kita kena ambil kamera kita kena kita kena ambil gambar eh uh, ini yang dalam Google Meet tak ada eh kadang-kadang uh, kita suka kan lepas program kita selalu nak ambil ha uh, okey lepas program kita selalu nak ambil gambar kan uh, jadi dalam uh, Teams ni kalau kita tengok ah uh, kita boleh duduk ah uh, doktor su bagi tempat duduk. Siapa, siapa boleh ke nak duduk uh, ni siapa nak duduk depan, duduk belakang doktor su. Oh ya, ah uh, yang tu tak, yang tu dia memang auto. Oh dia auto. ingat boleh. Nah. <laughs> Uh, okay uh, uh, So kita nampak Participant yang join Sesi kita Kan Bila kalau macam Kalau kita nak Berinteraksi secara direct Kita boleh onkan kan uh, Kita share screen Lepas tu Kita onkan kan uh, Together mode So kita akan nampak lah uh, Dalam uh, Dalam uh, Bentuk macam ni lah uh, kan? Papanan macam ni uh, Dalam paparan macam ni So memang very uh, Interactive Interesting kan uh, Dan budak-budak Memang suka lah Especially Bila kita boleh switch uh, Kita boleh switch Scene ni Just uh, switch Ah, kita ada. Ah. Okay, kita boleh switch scene. Apply. Okay, oh. ada ada lagi yang lain. Ah, yang ini. Oh, dia, template dia banyak lah. Ah, template dia banyak. Ah, yang tapi dia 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 bagi tahu kat atas tu. Ah, yang ni boleh support ah berapa orang, kan? Berapa orang. Kalau yang ah, yang ini yang nombor empat ni, kalau kita pakai yang ini, ya, dia akan masuk lima orang je lah dalam tu. sebab ha, dia ada lima kerusi je kat sini. Ha. Oh. Ha, lepas tu, ha, macam yang ni pun sama, ni pun lima orang. Kadang-kadang memang benda yang ni, memang... Um, memang kalau meeting kita dah unit-unit ke memang ada ahli tak ramai kan. Ha, memang saya akan pilih yang ni screenshot. Dan inilah oh, evidence tak tu. Tak ha, yang ni macam, dia limpah je kan? Ah yang ni sini lima orang. Sini lima orang. Ah ha, yang ni ah ha, boleh sampai 47 orang. Ah ha, yang ni macam kat dewan kuliah. Oh, ha. Saya ni ketua kak. Ah ha, <laughs> yang ni yang ni organizer memang kat depan. Saya saya, saya perasan beberapa oh, okay. kali. Ah ha, dia macam ketua okay, kelas. Organizer automatik duduk depanlah. Ah depan. Lah. Ha, depan. Okey lagi bila lagi ramai on camera dia akan lagi ramai nak kita nampak dia akan apa ha, tak? Ha, dia akan lagi jadi lagi ramai nampak dekat skrin. Ah uh, tu yang bila saya gunakan uh, yang ini bila saya nak kena pelajar okey saya okey saya akan sebut nama saya akan tekan ni participant ni so saya sebutlah nama ah uh, so saya boleh sebutlah nama seorang-seorang saya minta pelajar angkat tangan kan oh, jadi uh, ah uh, jadi macam macam menariklah sebab kita boleh kenal kan Kedalam muka bukan setakat kau tidak kan kalau kita uh, tidak kita susah nak satu nak kenal student rasa macam tak syok bila kita mengajar pelajar ni Nanti lepas uh, katalah kita balik kampus, kita selisih dengan pelajar yang kita ajar, kita tak kenal dia. Dia kenal kita sebab dia tengok kita kan? Tapi kita tak kenal dia. So that's why saya memang gunakan together mode ni setiap kali sesi kelas saya untuk saya uh, saya akan ada sesi untuk saya berbuah-buah sekejap dengan pelajar supaya macam adalah interaksi dua hala tu wujud lah kan? Saya tanya, kalau jadi gambar ni nak save macam mana tu tak? Okay, saya screenshot. Okay, saya tutup yang ini. Saya screenshot. Uh, print screen eh. Print screen 1, 2, 3. Okay dan saya akan letak pada conversation. Oh, oh ha. yang ni yang kita paste ni kan. Okay. Yang ha. ni tengok eh. Ah, uh, yang ni tak boleh dalam Google Meet dia tak ada. Betul. Okay nampak tak? Okay sekejap tu sudah so masukkan. Dah ada tu? Kan nanti kita just download lah. just download. Okay lepas tu kalau, kalau nak crop kita crop Kita kita bolehlah crop dekat part-part yang kita nak crop saja pun boleh kan kalau yang ni saya print screen kalau saya ambil uh, button contohnya uh, shift window S saya boleh oh tak boleh kot tak function kot sekarang oh function-function saya boleh crop terus uh, ni je Oh okay mana kita boleh crop yang gambar tu ya? Yeah. Ya yeah, betul so saya pergi balik dekat conversation tapi biasanya print screen je lah lepas tu crop tu crop kemudian lah kan hmm. Tapi kita boleh set lah uh, so, Ini kadang-kadang ya. kita selalu buat program uh, kelas gunakan Google ni tak boleh kan Kita pakai kamera kita untuk ambil gambar kan yeah. ataupun kita So yang ni memang uh, Memang kalau murid-murid pelajar-pelajar memang dia suka lah kan Kita kita pun suka kan uh, Kita ha, pun so suka Ah, program yeah, ambil tapi memang kena ambil gambar pun kita nak simpan untuk laporan kan. Uh, kita mesti kena buat laporan program kita kan. So ada banyak lagi lah si lain. Okay yang ini. Ha, nah, yang ini. Lepas tu. Yang yang ini. Uh, katun pun ada, ni nak aquarium pun ada. Yang ni uh, kalau bosan-bosan tu, ha, uh, bolehlah tukar-tukar uh, ni kan. Lepas tu kita screenshot dan letak dekat meeting chat. Ha, uh, so macam menarik lah. Ha, uh, ini lain daripada yang lain yang dibawakan oleh uh, Microsoft Office 365. Okay. Ha, uh, ni dalam aquarium. Ha, uh, kan Teng try screenshot yang ini. Okay. Dalam aquarium ni berapa orang ada? Uh, dalam aquarium ni uh, sekejap check balik. Aquarium ni 10 orang je. Ada 14, ada 10, ada 12. Ha, uh, macam itulah. Okay. So by default dia keluar yang ni lah yang first bila kita klik je together mode, dia memang keluar yang first ni lah. yang ni boleh sampai 50 orang. Okay. Uh, so ini together mode lah. Together mode. Uh, okay sebelum, uh, sebelum saya explain lagi pasal dot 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 ni. Tadi dah tunjuk pasal conversation kan. Conversation. Okay kat sini lah yang saya tebut tadi. Raise hand, raise hand tu kan. Uh, ini, ini icon di sebelah conversation ada this button. Ada tangan nampak tangan tu dengan smiley tu kan uh, kalau dulu dia ada raise hand sahaja tapi sekarang dia dah ada dah like uh, ni macam uh, reaction ni dia dah ada dah. Uh, dia dah kita dah boleh klik yang ini. So semua partisipan boleh klik. Uh, boleh klik yang, uh, uh, yang ini. Boleh klik yang ini. Klik yang ini. Dan uh, yang ni untuk angkat tangan lah. Uh, so kalau katalah that's why yang angkat tangan ni raise hand ni Uh, kalau kita buat contoh macam Buat forum ke buat webinar ke guna team Kita uh, disablekan semua uh, Audio tu Disable dulu so kita hanya allow uh, Apa uh, Siapa yang raise hand dan kita, uh, organizer Akan tukar setting dia lah uh, Dan lepas tu tukar balik supaya macam Majlis tu kita boleh jamin kelancaran lah Tanpa ada gangguan bunyi dan sebagainya lah kan uh, Ini yang menarik lah uh, Ini raise hand lepas tu turun tangan lah balik Okay, dan organizer pun boleh turunkan tangan. Okay, yang itu pasal uh, fungsi raise hand. Lepas tu dekat sini, okay, bila tekan dot, dot, dot ni, okay, dekat sini, uh, okay, dia depend kepada setting kita. Macam contoh Cik Bakri uh, sebagai organizer, uh, dia ada lagi lah uh, tambahan dekat sini. Dia ada meeting option. Macam saya bukan organizer, tak appear lah meeting option. Meeting option yang saya sebut tadi boleh ubah setting tu. Uh, setting apa-apa. Uh, Disable, enable uh, Mikrofon, uh, semua tu dekat uh, Meeting option, macam kat sini dekat Device setting, ini meeting info uh, Okay, yang ni dia dah Ada large gallery view ni Dia dah uh, enable, boleh klik uh. Yang ni kan kalau kita klik Dia akan dapat Macam ni uh, Maksudnya saya pun Duduk dalam tu, kalau gallery biasa saya duduk Kat bawah tu Haa ni saya pun duduk dalam Haa uh, uh, apa Dalam yang ni yang standardnya lah Yang macam yang lain-lain ada tu kan Haa nah, cuma beza kat together mode lah Haa uh, lepas tu Haa uh, ada background effect Apply background effect Yang ni sekarang ni Okay kita ada uh, Sekarang ni semua dah boleh Google Meet pun dah boleh Lepas tu apa uh, Webex boleh juga Eh cik Bakri saya pun tak perasan Webex Tapi macam apply background effect ni Kalau saya tengok lah Ini uh, penilaian jujur saya lah kan kalau uh, Google Meet tu dia tak sharp sangat bila kita punya pakai virtual background ni. Tapi kalau uh, apa yang pakai yang mana pakai yang ini Microsoft Teams dia punya background dia ni uh, sebenarnya ada default yang dia bagi default, default background. Okey, kalau kita nak buang pun boleh ni kita buang kat sini kita boleh blurkan kita punya background dan ada default punya a uh, background jugalah boleh preview kat sini. Okey, ada default punya Background yang kita boleh pilih. Okay dan yang bagusnya sebab dia boleh uh, sekarang ni boleh add gambar yang selain daripada default. Maksudnya kita cari je lah gambar-gambar mana yang kita suka. Uh, kita just uh, add lah. Add new dan kita pakai yang itu. Okay. Uh, so sekarang ni saya masukkan yang ini kan. Uh, kejap dia dah turn off lah, Apply and turn on. Okay so saya back pada yang ni So yang ni yang saya add lah Saya add Saya ambil gambar ni daripada Canva Lepas tu saya letak lah logo-logo apa yang nak letak ni Dan saya masukkan sebagai Background saya lah Di sini So ada banyak lagi lah So yang atas ni semuanya yang default lah Yang ni semua default Yang default background So yang dua yang bawah ni yang saya add lah Dua yang bawah ni Boleh remove balik jugalah kalau kita tak nak Okay Boleh remove balik Apply. Okay dan kita Okey. Lah. Okay. Uh, so yang ini saya punya background. Background. Okay so uh, kita boleh pilih full screen kalau kita nak full screen. Uh, yang ni recording. Uh, caption ni macam sari kata lah. Okay yang lain-lain tak ada apa. Okay yang ni uh, yang ni yang tadilah, ini biasalah. Ini uh, Ya yeah, on on of video, mikrofon, uh, yang ni yang sharing lah. Kalau saya pangkah, saya stop sharing. Uh, kalau saya pangkah, saya stop sharing. Bila saya klik, uh, dia akan appear lah. Dia tanya kita nak nak uh, pilih desktop ataupun nak pilih window. Window ni maknanya kita dah open siap-siap apa saja file yang kita nak share tu. Kita dah open dan kita klik. Uh, kita contoh, kalau kita nak share powerpoint, powerpoint je lah. Powerpoint sahaja yang kita uh, pilih. Uh, so that yang lain like notification kalau masuk tu dia tak appear lah pada pada, uh, pada ni lah screen-screen uh, attendees. Screen-screen uh, orang lain lah. Dekat screen kita ada lah tapi orang lain tak nampak. Macam kalau pilih kalau pilih desktop uh, so dia akan appear semua lah. Uh, akan appear semua. Dan ada satu button nama dia insert In, uh, insert audio, insert audio macam tu kot. Nah, uh, dekat atas bila kita klik, uh, so kalau kita nak allow macam ada video-video yang kita nak play, kena klik dulu yang tu. Baru barulah ada audio. Kau tak, tak ada audio. Okey yang itulah uh, yang tiga yang ini. Okey ini pada meeting. Ini pada meeting. So sekarang ni saya nak pergi kepada tim. Okey saya nak pergi kepada tim. Okey saya pergi kepada tim. Sekarang ni kita tengok satu persatu apa yang ada dekat tim. Okey nampak tak kat atas ni? Kat kat atas ni yang ni saya share aa uh, kalau kita ha kita kita punya mouse tu kita pergi sampai atas dia akan appear yang ni. Ada gift control. Saya ingat yang ni mungkin uh, dekat uh, uh, apa platform lain pun ada kot. Dr. tu. So, ya. Yeah. Okey, um, uh, peserta-peserta kita ni uh, dia apa dia sebab beginner kan. Jadi beginner ni dia dia slow learner sikitlah. Eh, dia, dia bagus laju, eh? untuk uh, <laughs> Cici uh, uh, minta macam saya ni lah jangan laju sangat ya. Yeah? Uh, okay, okay, okay okay Terima kasih. Okay so uh, kita nak review uh, Microsoft Team. Tadi saya review meeting kan. Okay sekarang kita nak review Microsoft Team. Uh, okay, so ini paparan Microsoft Team uh, apps. Uh, kalau daripada browser uh, sama jugalah. Uh, paparan yang sama cuma dia ada yang uh, yang apa yang browser punya link tu lah kan kita buka daripada Edge ke Chrome ke kan okey so yang ini bila, uh, yang atas okey ruangan ni yang ada yang sebelah kiri dia punya bar belah kiri tu kan yang ke bawah ni okey nama dia me space me saya me space okey so me space ni tuan-tuan dan puan boleh tengok ada tak kalender yang bila tuan-tuan dan puan-puan sign in tadi guna ID IAB tu kan. Ada tak kalender? Ada tak? Kalau tengok masing-masing punya teams. Mungkin siapa-siapa boleh semak a uh, tuan-tuan dan puan-puan daripada IAB kalender ada tak kalender dekat tepi ni? Okay, uh, so kalau ada kalender ni dia ada outlook lah. Saya nak just nak bagi tahu kalau ada kalender ni dia ada outlook. Dekat kalender ni ada banyak fungsi lah, ada banyak fungsi. So kalau tak ada kalender, tak ada kalender dekat sini banyak benda yang kita tak boleh buat. Ah, uh, dia macam limited access. Okey. Okey, yang atas ni aktiviti ni yang ikon dia macam loceng ni uh, yang ikon dia macam loceng ni ialah a uh, apa notification. Notification. So macam contohnya kan uh, ada announcement, lepas tu ada student bagi reaction ataupun student reply kita punya uh, message kan ah uh, sudah reply kita punya message yang ni saya punya team lah yang ikon ni kan saya punya team kelas uh, saya okey uh, apa ada saya punya message ah uh, okey student student bagi reaction like ni betul student reply thank you madam semua ni kan okey so saya akan dapat all the notification nilah notification ni pun akan dapat juga uh, di handphone kita lah uh, di handphone kita dan juga di email kita Ha, di email kita pun kita dapat So kat email tu kalau rasa macam banyak sangat mesej masuk Kita boleh offkan lah yang uh, Masuk ke email tu kita offkan So dia hanya masuk dekat notification Okay yang ini yang atas tu lah uh, Dia bagi pilihan lah kita nak set Feed ataupun my activity Biasanya kita memang akan set feed lah Supaya kita dapat lihat apa saja Notification yang masuk Okay lepas tu di bawah Activity ada chat Okay ada chat Tadi saya cerita pasal chat kan Okey chat ni. Uh, Okey chat ni kan uh, dekat sini. Chat ni. Tadi saya dah sebut uh, kita punya meeting ni sebab kita tak park dalam team. Dia masuk dalam chat. Uh, sebab tu semua macam semua uh, live event ke meeting ke yang kita tak park bawah mana-mana team dia akan masuk dalam chat. Ada juga personal chat dekat sini. Apa uh, ni personal chat? Okey personal chat. Lepas tu ada ni ada student uh, tanya soalan. Okay ha. so memang kita galakkan memang saya minta pelajar-pelajar uh, letak-letaklah gambar muka dia kan supaya kita boleh kenal. Okay ha. ni macam pelajar tanya soalan. Selanjutnya nampak tak dekat sini ada uh, video call, ada voice uh, audio call. Kita boleh guna untuk terus call pelajarlah. Uh, kita boleh terus call pelajar. Uh, so kalau sesi kita dengan pelajar tu kita nak buat screen sharing nak ajar dia one to one pun boleh. Uh, boleh dan kalau kita nak buat group chat ramai-ramai-ramai uh, -ramai pun boleh group chat kita just tambah member lah. Tambah member. So beza dia dengan uh, chat ni uh, fungsi dia lebih kurang Telegram dengan WhatsApp. Tetapi kelebihan yang kita dapat di Microsoft Teams chat ialah kita boleh add file itu yang tadi saya sebutkan macam pelajar-pelajar uh, uh, bila nak submit contoh tesis ke kan. Uh, Dokumen-dokumen tesis lah biasanya tesis uh, untuk uh, saya sebagai pemeriksa untuk semak saya akan minta pelajar-pelajar uh, masukkan terus ke team chat sini. Dia akan add file. Uh, add file lepas tu ada lagi dekat sini. Kita tengok sekejap. Uh, dia ada tambah ni maksudnya kita boleh add lagi kalau nak add meeting note ke nak add lain-lain punya aplikasi uh, yang uh, Office 365 offer kita boleh masukkan uh, mengikut keperluan uh, keperluan lah mungkin kalau kita perlukan OneNote kita add OneNote lah kalau kita perlukan uh, Excel macam uh, apa untuk buat calculation uh, kan. Uh, Excel kita masukkan Excel. Uh, kalau kita perlu rujuk kepada mana-mana website kita masukkan website. So sambil-sambil meeting sambil-sambil kita share screen kita boleh terus uh, bincangkan uh, terus dekat sini. Okey yang ini adalah chat. Benda ni sama tapi kalau dalam team nanti dia boleh buat lebih daripada itulah. Okey uh, so ini fungsi chat. So yang bestnya dekat sini di atas ni ada new chat. Okey, dia ada new chat di mana sebenarnya kalau uh, kita dalam satu-satu organisasi kita memang dah nama kita dah berada dalam sistem organisasi kita tu macam kami UITM pelajar staff memang ada dalam database uh, Microsoft UITM. Jadi uh, saya uh, hanya perlu type contoh nak cari nama Siti. Ha, so dia akan appear lah semua Siti dalam sistem. Uh, dia akan appear. Kalau tak jumpa, uh, so ni, ini mungkin pelajar-pelajar kampus lain tapi sebab dia di dalam sistem ni. Di dalam uh, Semua pelajar-pelajar yang aktif, pensyarah-pensyarah uh, termasuk staff-staff bukan akademik yang mana yang dia memang guna Microsoft Office 365 tapi dia tak tahu dia boleh guna untuk Microsoft Team. Uh, so sebenarnya nama semua ada dekat-dekat sini. Ha, so kalau kat sini kita kenal lah kalau pelajar uh, dia punya ID dia adalah nombor pelajar. Kalau staff dia punya ID dia adalah ni lah yang terpapar kat sini lah. Ni semua ID dia lah. Ha, ini ID pensyarah. ID ni ID yang sama. Maksudnya kami kan ada dua Gmail dan juga Microsoft. Ha. So dua-dua ID yang sama. Cumanya kalau yang Gmail tu tak ada perkataan staff at. Dia macam uh, contoh kat sini kan. Uh, shida Fsk at Uh, Uitm.edu.my yang itu Guna untuk Gmail tetapi kalau Gunakan ID yang sama Login untuk Microsoft Office 365 kena tambah Perkataan uh, staff At staff.uitm.edu.my So macam kalau organisasi Macam contoh IAB uh, dia Masing-masing punya ID lah uh, Jadi macam memang ada dalam ni dah So kalau saya boleh klik je uh, Macam cari kawan uh, nak cari uh, Kita tahu ada kita ada kawan dekat Uh, contoh saya uh, saya kebetulan jumpa kawan lama saya uh, saya dengar-dengar dia macam lecturer UiTM tapi saya tak tahu dia dia, dia di cawangan mana so saya just search kat sini nama dia appear dan saya terus message dia uh, so jumpa balik kawan lama kawan lama saya uh, daripada sini daripada Microsoft Microsoft uh, team chat ni uh, kita boleh tekan macam lah. Okey, yang tu dan dan uh, dia kat kat bawah ni, dekat bawah ni ada banyak banyaklah fungsi contoh uh, saya saya pilih a uh, Cik Bakri lah, mana tadi Cik Bakri. Okey, kat sini. Okey, ini cikgu dia mesej saya dia nak belajar OneNote. Okey. Okey, uh, contoh kat sini kan. Ini uh, macam uh, boleh boleh video call direct Boleh call Lepas tu kat bawah ni uh, Yang bawah ni dekat team uh, team group pun ada Team channel uh, pun ada juga Tapi yang ni untuk chat uh, boleh Yang ni attach file Nampak tak? Bila saya tekan attach file Katalah saya ada perbincangan dengan Encik uh, Bakri Saya nak attach file Okay saya boleh pilih kat sini uh, Nak upload daripada my computer Ataupun OneDrive kalau untuk chat lah uh, Lepas tu kat sini dia ada smiley Dia ada smiley Ah dia ada smiley uh, smiley ni kalau kata tak kejap suara cik bakri putus Betul. ya ah dengar dengar tak ah uh, nampak tak screen uh, kejap eh kejap nampak tak screen yang saya share screen chat ni nampak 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 eh okey Okey, so kat bawah ni nampak nampak. Nampak eh? Ha. Okey. Dengar tak so, suara saya tu? Ah, dengar, dengar. Okey, kalau kita nak share dengan uh, file dengan semua peserta macam mana? Peserta uh, dekat kita pergi dekat sini lah bengkel khusus My Digital ni uh, add daripada bawah ni. Uh, add je kat sini. ah uh, okay, dekat sini ah uh, okey putus-putus sikit suara cik bakri okey okey ah uh, so sebenarnya yang bahagian bawah ni dekat dekat uh, dekat dalam team kelas kita pun ada juga okey dia ada smiley so saya sukalah baca kalau Uh, smiley ni uh, macam dekat Facebook tu kan kita boleh bagi uh, like bagi ikon kan tapi kalau dekat WhatsApp tu bagi ikon dia jadi message jadi macam penuh dengan dengan Smiley je kan macam ni kita just bagi like pada pada pada, pada kan uh, pada ayat mana yang kita nak bagi like lah kan lepas tu dia ada stiker Lepas tu yang ini ada uh, yang ni boleh schedule meeting. Uh, schedule meeting ni tak semua orang lah tak semua license boleh. Uh, schedule meeting ni cikgu-cikgu yang pakai uh, guna icon uh, guna apa account emoji tak boleh schedule meeting. Dia hanya boleh meet now. Uh, hanya boleh meet now. Tapi kita yang ada kalender kita memang boleh schedule meeting. Schedule meeting ni memang best sebab apa? Kita contohnya kalau kita punya kelas, kita punya kelas ni memang dah tetap dah jadual ada jadual. Lepas tu dah tahu dah berapa minggu kelas. Jadi kita sebenarnya boleh set link satu link untuk untuk kelas kita setiap minggu. Pakai satu link tu je ha, bila ada schedule meeting ni. Kalau tak ada tak boleh buat yang tu. Uh, lepas tu yang ini uh, stream yang tadi saya, saya sebut stream ni adalah YouTube versi Microsoft tapi tak pakai sangatlah. Okey yang dekat sini ada YouTube. Ha uh, YouTube. Ada YouTube yang kita boleh search daripada Microsoft Teams. Kita search macam kita search YouTube daripada luar tapi kita search melalui Microsoft Teams dan kita masukkan teruslah dekat sini. Uh, Okey uh, yang ini chat. So cerita pasal chat dah habis ya. Saya nak terus masuk ke Teams. Okey, ini Teams. Assalamualaikum Dr. Suhaila. Maaf. Waalaikumsalam, ya. Tanya sikit saja. Uh, mengenai kalender tu tadi. Okey. Kalau saya pakai login melalui MOE punya email memang tiada lah. Seperti Betul. yang Dr. B tahu pun awal tadi Betul. kan memang tiada kalender. Betul. Jadi kalau kita nak subscribe dia ada kalender yang share dalam Teams sahaja. Dia ya. panggil kalender uh, tu kan only for Teams. Jadi itu lain lah kan. Itu hanya yeah. dalam ni. Cuma ya. uh, maklum makluman daripada doktor tadi daripada apa Microsoft yang doktor check tu kata memang iab punya tak ada kalender. Jadi ah, Tak saya ah, yang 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 saya tahu IMO, MOE Emo tak ada kalender. Ah, IAB saya tak pasti. Sorry sorry yang MOE punya lah yang MOE ya. punya tak ada kalender sebab saya pakai yang ya. MOE punya. Ya ha, okey. yang yang tiada kalender. Jadi dia ada kata bagaimana nak adakan kalender ke atau itulah yang subscription yang telah dibayar oleh MOE supaya tak ada kalender. Betul, betul. Uh, saya uh, dapat makluman daripada uh, admin digital classroom. Dia kata, uh, dia kata macam uh, yang subscription kan, cikgu dapat Google dan juga Microsoft. Tetapi macam uh, uh, license Outlook tu dah diambil oleh Google. Jadi sebab tu Microsoft tak dapat. Dia tak bagi dua lah, tak bagi macam macam kami, kami dapat dua-dua uh, yang uh, Google pun dapat, Microsoft pun dapat. So kalender uh, ni, kalender uh, uh, ni dia dilinkan dengan Outlook. Di-linkkan dengan Outlook. Saya pin kan Outlook ni dah kat sini. Uh, Outlook ni. Di mana pada Outlook ni saya masukkan email-email saya lah. Uh, ini Outlook Microsoft 365. Uh, dah tanya tadi kan. Okey saya tunjuk yang ni dulu. Okay so dekat sini ada email uh, yang add staff ni. Uh, add staff ni uh, adalah email Office 365. Okay uh, so email uh, Office 365 ni dia bagi kepada dua kategori fokus dengan others. Uh, so macam uh, okay macam notification apa semua uh, dia dia macam dia dia letak pada separate section lah uh, yang ni untuk email Uh, Office 365 Lepas tu saya juga boleh Saya juga add Saya punya personal email Saya punya Gmail personal dekat sini So saya add dekat sini So saya boleh access Gmail saya Daripada Outlook ni uh, Saya boleh access daripada sini Dan juga uh, Saya masukkan juga Gmail uh, email rasmi UITM Uh, yang platform tadi saya kata Gmail tu kan kami kami guna platform uh, Gmail untuk open ni uh, @uitm.my email rasmi kami uh, jadi dekat sini pun saya yang, yang email rasmi gmail uitm ni pun saya add masuk ke Outlook ni di mana semua ada dekat sini email-email rasmi uh, uitm dan Outlook ni dia linkkan dengan kalender Okay, kalender maksudnya bila kita dah masukkan semua email-email kita tu Semua dia sync semua sekali uh, So, macam uh, yang Gmail, UITM pun ada dekat sini Yang kelas-kelas kelas-kelas saya di Microsoft Team pun ada dekat sini Program-program saya di Microsoft Team pun ada dekat sini So, dia ada semua sekali dalam satu uh, So, macam saya memang gunakan Outlook ni lah uh, Untuk saya punya planner apa pun semua, saya memang prefer guna Kalender uh, dan juga uh, Email email Outlook ni. Ha, so dia dekat sini lah. Okay so saya patah balik pergi dekat yang ini ni saya tutup dulu. Okay saya patah balik pergi dekat team. Macam apa yang saya buat kat bawah ni kan yang mana-mana yang apps yang uh, kita biasa guna ni memang saya pin lah contohnya apa yang saya pin uh, Outlook saya pin. OneNote saya pin sebab OneNote ni memang medium memang saya punya digital whiteboard OneNote saya pin. Lepas tu Edge, ni Edge yang browser yang tadi saya sebut browser tu kan. Ah uh, Edge apa browser untuk uh, Microsoft Office 365 adalah Edge. Ah uh, boleh tutup lah kalau tak pakai ni boleh tutup je. Okey dan saya pin juga dekat sini uh, Office yang tadi yang saya tunjuk daripada browser kan, yang ni yang daripada apps. Okey, macam ni uh, saya nak uh, pin dekat sini. Pergi dekat uh, dekat bawah ni yang ikon uh, apa window dekat atas ni nampak tak? Semua orang ada ni. Uh, icon ikon ni office ni. So kita klik, kita op kita klik dan kita terus pin. Jadi macam senanglah untuk kita nak access uh, any uh, Nampak tak? Dia macam kan dia sync kan? Dia sync semua kita punya dokumen. Lepas tu kau nak nak pergi ke SharePoint ke nak pergi ke OneDrive ke uh, form ke lah. semua boleh buat daripada sini lah. So saya pin terus dekat bawah ni. Okey saya go back to yang ni saya tutup. Okey pergi balik dekat Teams. Uh, pergi balik dekat Teams. So dekat atas ni okey uh, okey tadi tak habis lagi kan? Okey WeSpace belum habis ya. Okey dekat WeSpace ni ini Teams. Uh, ini Teams, ini team ya. Team ni dia ada dua jenis layout. Ada dua jenis layout yang sekarang ni terpapar adalah layout grid. Layout grid di mana bila paparan kita tu adalah grid layout, uh, setting dia ada pada atas belah kanan. Pada atas belah kanan, okey, uh, atas belah kanan bila kita klik dekat sini, dia ada switch view. Switch view, switch view ni setting dia sebenarnya Switch view, bila saya klik switch view ni Okay, uh, sebenarnya team pun boleh pilih Kalau tak suka yang default yang very light ni kan Boleh tukar kepada dark mode Okay, boleh juga tukar kepada uh, high contrast uh, Biasanya uh, dua ni okey lah uh, Dark ni pun okey juga dia punya screen Kalau pilih dark dia jadi macam ni lah Ah, dia jadi macam tu Ah ini dark Ini dark mode So ada yang macam dekat full lah Dekat form pun kita boleh tukar kan Nak pilih dark ke Nak pilih yang light Light mode kan ah. So kalau uh, dark yang ni lah Okay team Okay lepas tu layout pun ada dua Layout ada grid dan juga ada list Okay memang uh, Lagi mudah untuk kita kita tengok uh, Kita punya teams kita tu Team channel Team-team grup-grup dalam team kita ni Menggunakan grid lah Kalau list dia akan appear macam ni kalau Liz, sekejap, uh, yang ni saya tutup dulu. Okey, ini tutup. Yang ini, okey. Ah, yang ini adalah tim uh, versi, uh, bukan bukan grid tadi dia sebut apa eh. Uh, dia sebut sebagai list code, list view. Okay, so paparan kalau kita dalam uh, list view ni, dalam list view ni kan, uh, dia punya setting, dia tak ada dekat atas kanan tu. Tadi kalau grid, dia ada dekat atas kanan. Uh, kalau uh, dalam bentuk macam ni, list view ni, dia punya setting join or create team ada dekat bawah ini. Uh, ni setting dia tadi tu. Okay setting ni tadi, boleh klik, klik, boleh pilih balik switch view. Jadi ni setting, uh, klik switch view. So kita akan pilih balik uh, grid lah, grid. Okay, so grid ni lagi mudah untuk kita manage kita punya uh, team. So kita biasa panggil group tapi dia panggil team. Uh, dia panggil team. So ni kita punya team lah. Kita punya group-group kat sini adalah kelas. Macam ini kelas. Macam yang ni team Uh, sebab tim-tim pesarah yang mengajar kod yang sama dia uh, panggil admin uh, subjek saya ni yang ni untuk group FYP collaboration dengan uh, USM. USM ini ada projek dengan IEM Penang uh, yang ni group uh, PA Uh, kan kalau macam di, di uh, universiti kita ada PA kan, uh, so grup PA kat sini, uh, yang ni grup fakulti, uh, uh, yang ni grup fakulti di mana meeting-meeting meeting kami semua buat di di grup group ni, lepas tu yang ni unit-unit lah, unit-unit, uh, lepas tu ni adalah grup-grup uh, yang saya pernah create semasa sesi-sesi webinar terdahulu, uh, saya pernah create yang ni grup FYP. Dan saya sebenarnya buat satu uh, yang ni saya tak, tak ada ahli pun saya juga uh, yang ni saya tak add member saya hanya add personal personal account saya je supaya senang untuk saya access on the go the dokumen-dokumen saya. Uh, saya buat satu lah uh, yang saya simpan untuk saya punya kegunaan. Uh, lepas tu banyaklah banyak lah dan uh, yang yang tak yang dah tak pakai boleh masukkan dekat hidden item. So tak nampak lah kecuali kita klik. Kita boleh pilih untuk kita hide lah. Yang ni pun dah banyak dah yang boleh hide ni tapi saya tak update. Okay. so ini kita punya team. So kalau kita nak create team. Kalau kita nak create team for first time kan kita nak create class kita contohnya kan. Okay kita pergilah dekat join or create team ni. Okay join or create team. Kita pilih yang ini. Okay dia ada tanya. Dia ada bagi kita dua kat sini. Ada ha, dua ni je. Kalau yang lain-lain tu jangan tengok lah. Kadang-kadang dia appear. Saya pun tak tahu kenapa appear. Okay dia ada dua ni je. Okay yang pertama create a team. Kita sebagai uh, contohnya lecturer ataupun kita sebagai teacher. Kita create a team. Uh, untuk kita create kelas kita lah. Kelas kita dengan pelajar kan. Uh, kita create create team ni. Uh, create team. Yang kedua dia ada kat sini join a team with a code. Maksudnya kita nak invite pelajar-pelajar kita untuk masuk join Uh, team yang kita dah create. Uh, kita pakai yang kedua ni. Maksudnya kita beri code kepada pelajar. Kita beri code kepada pelajar. So dia join, dia pakai kod ni sekali je lah. Uh, dia pakai kod ni sekali je. Lepas tu uh, meeting ke apa ke semua kan. Uh, dia dah auto dah lah. Dia akan ada auto notification sebab dia dah berada dalam kelas kita tu. Okay, join a team with a code. Ada code baru kita enter. Okey, kegerjaan yang yang ni nanti boleh kita buat dalam breakout lah macam nak nak hands on benda ni kan. Okey, uh, saya tunjukkan dulu create a team. Saya akan create satu team. Nanti masa sesi breakout mungkin macam uh, tuan-tuan dan perempuan boleh uh, try create team masing-masing, try join join apa semualah. Macam ni saya tunjuk dulu. Okey, bila saya tekan create a team, dia tanya kita kita nak create team type. Yang mana satu? Okay uh, ini kelas so kalau uh, of course kalau kelas dia berbezalah dengan yang lagi tiga ni sebab kelas ni bila kita create dia akan ada kelas notebook lepas tu dia akan ada assignment dia akan ada grading yang tu by default bila kita create uh, sebab kita pilih dia untuk kelas. So meeting pun kita buat dalam tu, conversation kita dengan pelajar pun kita buat dalam tu, nota pun kita add dalam tu, ha, semua kita buat dalam tu. Itu kelas. Lepas tu dia juga uh, ada pilihan yang ni PLC kalau untuk unit, uh, kalau untuk uh, apa kita punya organisasi jabatan kita pilih staff. Lepas tu kalau setakat macam unit-unit punya meeting kita boleh pilih either ada ataupun PLC ni lah. Ha, cuma cuma kalau pilih staff ni dia ada satu dia ada kalau student dia ada kalau student dia ada class notebook kalau untuk student kalau kita pilih S class tapi kalau kita pilih staff dia jadi staff notebook Ah, ha, dia ada staff notebook di dalam team yang kita create okey contoh saya sekarang akan create satu kelas okey satu kelas Okey, hang pertama dia akan tanyalah kita nak uh, namakan, dia akan minta kita namakan kelas kita tu. So, contoh saya buat, -buat IAB lah. IAB. Okey, nama kelas. Uh, description ni option lah, tak perlu letak pun tak apa. Okey, saya tekan next. Okay, yang ni yang ni within organisation. Kalau outside organisation, kita nak invite dia dan join kita punya team boleh, tetapi kita kena add email dan dia akan masuk ke dalam join kita punya team as guest. Kalau within organisation, uh, within organisation. Uh, kita bila kita add dia masuk yang ni secara manual lah kita add by uh, ID tadi tu ataupun by uh, nama kita search nama dia dan kita juga boleh skip sebab kita boleh bagi kod tu pada uh, pelajar kita ataupun rakan-rakan uh, sejabatan sefakulti lah kan uh, macam macam saya dengan tuan-tuan dan perempuan nanti tuan-tuan dan perempuan akan cubalah daripada petang ni akan cuba buat daripada uh, daripada akaun uh, IAB Uh, masa tu kalau nak invite saya untuk uh, Untuk jadi faci uh, Saya nak masuk kena add Saya punya email lah untuk saya join Kalau tidak saya tak boleh join lah Sebab dia with the organization uh, Macam sekarang ni bila saya demo yang ni Saya pun tak boleh saya bagi Bila saya bagi kod, Tuan-tuan dan perempuan tak boleh join Sebabnya outside organization Saya kena add email baru Tuan-tuan dan perempuan boleh join uh, ke Dalam group ni Okay so kalau ada pilihan lah kat sini Kalau kita add uh, Kita add uh, admin kita boleh add teachers lah. Maksudnya kalau ada uh, group tu, ada ada more than one lecturer, more than one teacher, kita boleh add teacher. Okay. Dan step ni sebenarnya boleh skip dulu. Okay. Kita boleh skip. Okay. Ini paparan uh, kita punya kelas. Okay. Paparan kita punya kelas. Yang mana dekat sini, kita tengok ya. Eh. Uh, bahagian atas ni yang ada post. Post ni conversation. Eh. Lepas tu file class notebook tadi saya dah mention class notebook ada assignment lepas tu dekat sini ada grade dan kita boleh tambah lagi any tab yang mana yang per, kita perlukan untuk kita punya course kita punya subject kita boleh tambah okey yang ni yang ni dekat sini okey uh, so ada ada button meet dekat sini meet ni maksudnya meet now kalau kita tekan kita meet now dan ada uh, arrow dekat sini yang ni untuk meeting. Uh, schedule meeting schedule meeting kita boleh set awal lah kita boleh set awal kita boleh dapatkan link awal kita boleh bagi pelajar link sebenarnya tak bagi link pun tak apa once student dah ada dalam kelas kita ni bila kita start meeting memang pelajar-pelajar akan dapat notification dan dia hanya tekan join sahaja dia akan uh, akan kalau dekat phone itu akan ada lah. okay uh, so dia just tekan join tapi kalau nak senang kita just bagi je link so dia tekan link dan dia akan terus join lah join okay ini paparan uh, paparan uh, kelas kita Okey, yang bahagian atas ni tadi uh, dipanggil we space. W-E. We space. Kalau yang ni yang menegak ni, yang vertikal ni, me space. Yang ni kita punya. Yang ni kelas kita punya. Okey, so sama-sama boleh access yang ini. Okey, yang ini, so dia ada dot-dot-dot dekat sini. Okey, dot-dot-dot dekat sini. Dan, dan uh, dekat sebelah sini pun ada. Okey, ini ikon ni, ikon IAB ni dia letak I, dia just uh, pick up je tadi uh, simbol I daripada nama kelas kita tu. Okey, kalau kita ada gambar, kita boleh masukkan kita ada ikon. Uh, dia memang ada default ikon. Kalau kita klik, kita akan dapat lihat lah. Uh, kita sebenarnya boleh rename balik nama kelas. Lepas tu ada banyak ikon yang kita boleh pilih. Okey, dia bagi pilihan pula lah kat sini. Primary ke, secondary ke, post secondary ke. So, icon ni ada macam kau tekan secondary, dia berubah lah icon tu kan. So, macam ni pun dia tanyalah. Uh, yang ni untuk kelas apa ni uh, boleh. Yang ni sebenarnya option sajalah kan. Uh, just pilih mana-mana pun dah dah okey. Dan dia bagi juga button upload di mana kita boleh add sendiri any uh, photo sebagai dan, dan kita boleh jadikan dia sebagai icon kelas kita. Okey yang ni kita boleh buat. Boleh set. Okey so saya tak set lah. Nanti uh, kalau dah buat kelas nanti boleh set masing-masing punya. Lepas itu uh, okey kita ada dekat sini nama kelas kita. Uh, nama kelas kita. By default bila uh, kita create sahaja kelas akan ada general dekat sini. Okey general ni dipanggil channel uh, default channel. Okay, semua uh, semua team yang kita create dia akan ada general channel ni. Ha, cuma yang ke atas ni dia akan dia akan berbeza mengikut team type yang kita pilih. Tetapi general ni memang kita uh, by default dia ada lah. By default dia ada. Okay, so dekat sebelah nama kelas IAB ni ada dot dot dot. Bila saya klik dia ada okay manage team. Manage team ni bila saya klik Okay, manage team ni. Okay, kita boleh tengok uh, siapa ahli dalam team kita. Okay, macam sekarang ni tak ada ahli lagi lah. Uh, so, saya sebagai owner. Lepas tu ada kat bawah ni members and guests. So, members ni maksudnya uh, within organisation. Okay, yang, yang, yang masuk menggunakan kod ataupun yang masuk menggunakan link. Okay, link tu kita kena bagi approval. Dia ada dua. Uh, kita uh, sama ada kita nak bagi kepada pelajar-pelajar uh, kita kod yang mana bila pelajar-pelajar tu dapat kod dia just masukkan kod dekat ruangan kedua tadi dia akan terus join team yang kita create ni as member. Satu lagi cara kalau kita tak bagi kod kita boleh bagi link. Okay link tu dia ada dekat sini kita boleh terus uh, okay klik tiga tu tiga dot klik tiga dot pada nama kelas kita tu dia ada get link to team ada get link to team, okay, dia bagi satu link, tapi link ni memang panjang lah, ha, panjang boleh pendekkan lah. Ha, pakai Bitly tu boleh pendekkan. Kita copy, okay, just bagi je lah. Saya boleh bagi link ni, tapi yang boleh join adalah Cik Bakri je. Ah, ha, yang mana yang daripada uh, Uitm lah, daripada IAB tak boleh join pakai link sebab outside organisation, okay, outside organisation. So nanti boleh mungkin boleh sesi petang nanti boleh uh, create group masing-masing. Lepas tu saya bagi email uh, apa invite as invite saya as uh, guest uh, invite saya as guest. So saya akan uh, masuk lah dan boleh tengoklah apa yang berlaku. Sebenarnya breakout room boleh pakai tetapi kalau nak test uh, sendiri fungsi-fungsi yang saya tunjuk ni memang kena masuk organiz within organisation lah kan. Kalau masuk pakai yang uh, yang Cik Bakri punya uh, ni sebab kita create meeting ni kan guna UITM punya kan. So organisation tu uh, UITM sajalah. Okay link ni hanya yang daripada UITM je yang boleh klik lah ataupun code juga pun boleh. Okay saya pergi balik kat sini. Okey, bila a uh, bila uh, ada mana-mana a -mana, uh, request yang kita terima, yang mana dia tekan link tadi tu, dia akan masuk dekat pending request ni, dia akan keluar list dekat sini. Uh, sekarang ni tak ada orang tekan lagi link tu, ha uh, so dia tak appear lah. Uh, so kalau nanti kalau contoh macam bila nanti tuan-tuan dan puan-puan nak nak try uh, bila bagi link create uh, tekan saja link tu saya sebagai admin ataupun owner untuk kelas ni akan appear dekat sini uh, request. Okey? Uh, request dia akan senaraikanlah siapa yang uh, yang uh, request nak join kelas kita ni, nak join grup uh, group kita ni dia akan appearkan seorang-seorang dan kita boleh pilih untuk kita accept ataupun kita reject. Okey, itu beza bila kita bagi code dengan kita bagi link bila kita bagi kod kita dah sebenarnya kita dah bagi uh, kebenaran dia terus join as member without any approval tetapi kalau kita bagi link kalau kita bagi link uh, bila kita bagi link ni kan uh, bila kita bagi link ni uh, dia klik link tu dia akan masuk satu senarai kat sini siapa yang klik link tu Kemudian uh, dia, dia akan tanyalah nak, nak accept all ke Ataupun kita boleh cancel siapa-siapa yang kita tak nak terima dia join Dalam kelas kita ni Okay Yang itu pending request ni Okay uh, so nanti, nanti bila dah ada ahli tu uh, Kalau macam uh, outside organization kita nak invite dia boleh Tetapi kita kena masukkan dia punya email So bila kita add member Bila kita add member contohnya kan Add member Contohnya saya add, uh, saya nak add saya punya personal uh, email. Okay, so dia akan appear as guest lah kat sini. So boleh add. Uh, memang dia masuk lah tapi as guest. Uh, sebenarnya kalau... contohnya uh, Tuan-tuan dan perempuan nak masuk memang kena, saya kena masukkan email baru boleh join kelas ni lah. Ha, tetapi kalau with the organization, boleh terus pakai link atau pakai kod. Dah, dah boleh terus join. Okay. Okay so dah dah ada ahli lah bila saya dah add tadi kan dah ada ahli dalam ni. Dah ada ahli. So dia akan bagi lah sama ada ahli tu guest ataupun uh, member. So one thing yang uh, best uh, kat sini sebab tu kalau kalau kelas kan, kalau kelas saya saya memang tak allow pelajar pelajar join aa, pakai lain daripada aa, yang apa ID yang ni lah ID yang sah ni lah. Maksudnya saya nak pelajar pelajar saya bila dia log in tolong log in guna ID yang betul. Aa, maksudnya pelajar pelajar ni kadang kadang aa, dia pelajar aa, lepasan diploma dia masuk degree. Aa, jadi macam kadang kadang biasalah macam aa, yang lama tu masih belum eh uh, apa dinyah aktifkan okey masih lagi uh, dia boleh sebenarnya dia boleh masuk sebab ID dia masih ID sah cuma dia dah tamat belajar diploma dia masuk pula degree bila dia masuk degree dia dapat ID baru tetapi uh, dia pergi pakai ID diploma dia boleh masuk tetapi saya tak benarkanlah uh, sebab saya boleh check okey yang sepatutnya uh, ID yang lah macam contoh 20 20 yang ikut batch dia register kan uh, so kita akan uh, saya akan minta pelajar, pelajar log in ikut ID yang betul Ha, jadi macam bila sebab apa kalau dia pakai ID yang betul mudah untuk kita nanti tu, untuk tujuan ekspor markah kan. Ha, di akhir semester kita nak ekspor markah kita nak ID kita nak yang appear sebab bila dia masuk pakai ID yang betul yang appear kat sini ada bukan ID dia. Bila pelajar-pelajar join kelas kita menggunakan dia dia bila dia log in ke dia punya Microsoft Teams dia log in dia punya Microsoft Team dia log in pakai ID pelajar tu Tetapi apa yang appear dekat sini adalah nama penuh dia seperti Registration list ha, Nama penuh dia so dia akan appear nama penuh so kita tahulah siapa pelajar tu Kalau tiba-tiba ada seorang dia pakai dia punya uh, personal email macam ni Kan ha, so macam uh, dia appear macam ni lah dia tak appear nama penuh Dan tak boleh tukar pun memang dia akan detect di macam tu Okay by, uh, dia by default dia memang uh, di Ikut apa yang di key in oleh admin masa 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 admin create uh, ID ni untuk kita Okay uh, So uh, dia akan masuklah dekat dekat sini uh, Dia masuk dekat sini Jadi uh, Kalau kita nak demo yang ini Dalam group IAB ni saya kena type email Nak ke ataupun tak apa Kita teruskan dulu Mungkin kalau nak join As guest dalam, dalam group IAB Yang saya create ni boleh tolong tuliskan email uh, uh, email Microsoft Office 365 tu untuk saya copy terus ke sini dan boleh join as guest. Jadi bila dah join bolehlah macam reply saya punya message kat sini kan. Bolehlah kalau nak boleh uh, yang yang mana yang memang install yang mana kita guna untuk sign in office 365 tu yang word kita excel kita tu kan id tu id tu id microsoft team okey so saya tengok dekat sini ada yang dah bagi, okey yang ini kan. So saya copy je. Uh, copy. Saya copy. So saya pergi dekat sini. So yang ini memang tak ada pilihan lah. Memang manual lah. Uh, tapi kalau with the organization tak perlulah buat kerja susah ni kan. Uh, kalau with the organization uh, bagi je link ataupun bagi je kod, Kan kita add. Uh, so add. Uh, so akan masuk as guest jugalah. As guest. Okay, ha, bila dah jual as guest ni nanti uh, boleh reply lah. Kat sini, so dah ada, ya, dah ada dua orang. Tapi semua guest lah kat sini. Ha, uh, kalau Cik Bakri join, dia jadi member. Uh, sebab Cik Bakri uh, sama organisasi dengan, uh, saya dengan Cik Bakri sama organisasi. Okay, uh, ada lagi ke? Okay, tak apa. Uh, kita teruskan yang ini ya. Eh. So, pending request tu yang ini, uh, kalau ada dia akan appear. Lepas tu ada channel dekat sini. Channel. Okey, by default channel kita yang inilah general. Dan channel ni kita juga boleh tambah. Assalamualaikum Dr. Suaila. Ya, waalaikumsalam. Okey, tadi Dr. Suaila dah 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 add saya. Okey. Okey, tapi saya kena masukkan pakai kod ke ataupun klik link? Tak perlu, dah masuk dah. Automatik uh, dia akan lah Dah masuk. Uh, yang pakai kod, yang pakai kod dan link tu within organisation. Maksudnya nanti masa sesi uh, petang ni kan sesi kita nak try nak uh, nak try masa tu nanti memang memang saya kena minta uh, semua a uh, Ali uh, try create sendiri uh, menggunakan ID IAB tu kan lepas tu uh, dia kena same organization lah baru boleh add kalau line kalau contoh kalau pakai tadi cik pakai uh, kat sini sebab bila bila doktor dah tulis nama saya jadi saya nak tengok dalam team tu sepatutnya ada adalah saya punya adalah link dia kan tapi saya tak jumpa tak, tak ada nampak. tak ada tak ada bila sebab sekarang ni sekarang ni domainnya domain UiTM Aha. kan ha domainnya domain UiTM jadi bila saya add email cik Ashraf masuk Uh, Cik apa jadi guest. Uh, so tak perlu dah. memang dah masuk dalam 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 grup ni. Dah masuk dalam team ni. So tak perlu dah klik email link tu. Link tu bila contohnya Cik Bakri. Boleh tak Cik Bakri klik link tu? Uh, Cik Bakri? Ke Cik Bakri ada kelas ni. Dia tinggal kelas sekejap ni. Ada siapa-siapa daripada UITM tak selain daripada Cik Bakri? Kalau ada saya boleh tunjuk uh, bila link tu hanya, hanya with the organization. Contohnya Cik Bakri tadi bagi kat saya uh, email ni IAB kan. IAB. Okey nanti bila nak sesi petang ni semua pakai IAB punya domain ni. Uh, semua pakai IAB punya domain ni. Maksudnya ini satu uh, organization. Jadi create team uh, try bagi link, try bagi code dia boleh uh, run untuk ni lah. Dan kena add saya as guest pula untuk saya masuk dalam tu. Ah, kalau untuk kita testlah kan? Ah test. So saya add seorang lagi. Eh uh, yang ini ya. Eh? Maksud saya doktor. Ya. Yeah. Macam -macam, doktor dah invite saya kan? Betul. Jadi macam mana saya tahu yang saya dah boleh masuk dalam ni? Kalau saya pergi kepada Teams, okay. sepatutnya saya dapatlah uh, nak kumpulan IAB tu kan? Betul tak? sekat atau memang tak nampak. Okey tak nampak sebab sebab bila kita uh, bila kita join as guest, dia kan akan masuk dekat sini. Sekejap eh. Uh, dekat dekat sini. Dekat atas ni. Okey bila uh, macam ni, macam saya punya UiTM. Bila Aha. Uh, nampak tak? Bila saya join as guest, dia tak masuk dekat saya punya ee uh, ni dia maksudnya yang ada dua lagi account ni nampak tak ada satu uh -huh. IPG ni ada satu Microsoft ni ah uh -huh. uh, yang ini saya di-invite oleh organisasi tu oh ah uh, jadi sekarang ni yang yang dalam case CS a encik kan ada uh -huh. uh, dia, dia appear macam ni maksudnya uh, saya daripada UiTM invite encik masuk ke dalam group yang saya create ha uh, so dia akan uh -huh. appear UiTM kasi so encik akan jumpa uh, team tu dalam ni dalam UITM punya gas. Oh. Ah, ha, dia tak masuk dalam kita punya tu sebab yang ni hanya untuk organisasi kita je. Ah, ha ha ha. Ah, so kena klik dekat atas tu. Ah, ha, kena klik kat atas ni. Ah, ha, kena pilih lah kalau tak saya daripada UITM, ah, ha, pilih UITM. Jadi barulah akan appear lah team yang saya dah create. Sebabnya sebabnya kan cek dah ada dalam dalam ni dah. Dalam kalau kita check check members tadi. Check members tadi dah ada kat sini. Ha, uh, dah ada kat sini. Uh, tadi uh -huh. saya dah copy yang kedua kan sekejap. Sebab, sebab, sebab sekarang ni kita different organisation jadi saya tak boleh lah nak demo yang itu kan. Yang uh, by code dan by, uh, by link tu. Uh -huh. Okay saya add seorang lagi Puan Syafinas. Okay so patutnya. Uh, okay so sekarang ni Uh, kalau saya go back to general. Saya pergi dekat general. So dalam di ada ada ahli. Jadi uh, boleh pergi dekat uh, team IAB ni pada yang saya tunjukkan itu kan. So uh, yang Encik akan dapat adalah uh, klik pada UITM lah. Klik pada UITM. Akan appear lah uh, IAB ni. So macam boleh reply saya lah. Cuba terai. Okay, uh, itu beza bila join as guest dengan join as member lah, uh, kan? Uh, that's why uh, macam pelajar-pelajar saya pun memang uh, sebab tu uh, kena log in pakai ID organisasi. Okay. Uh, so sebenarnya uh, boleh check lah yang ini. Kalau saya uh, kalau uh, saya tekan add mention ni, add mention ni tak payahlah nama. add mention aw oh, ni ah uh, cik nama apa tadi a a s h eh A s h sorry eh uh, ah yang ni yang ni saya add mention ni a uh, tengok ada dapat notification tak ha uh, ni macam ni saya add mention untuk saya macam beri notification pada person tu lah Okay. Uh, so sebenarnya boleh uh, nanti dah boleh masuk uh, try, try jawab ya. Okey, yang itu. Uh saya punya ni saya pergi kepada tu yang tepi atas tu dia tak keluar. tu yang saya. Uh, kan kalau klik kat situ kan. Kan uh, yeah. ada ni. Saya punya tak keluar. Saya tak tahu Dr. Syafidaz punya keluar tak. Uh, tak apa nanti uh, kalau. Boleh kalau tak keluar cuba try. Sebenarnya so, kan. Uh, dekat sini kan dia ada check for update. Sebenarnya tu saya lupa nak cakap. Nanti selalu-selalu uh, lah update Microsoft Teams ni. So dekat atas ni bila kita dah masuk Microsoft Teams dia ada dot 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 atas ni uh, check for update. So dia sebab sebab selalu ada new update. So kita update baru kita akan dapat lah uh, yang update tu. Okay. Uh, so nanti tak apa. Nanti boleh check balik yang itu. Oh, uh, okay. uh, dan, ataupun nanti petang cuba add saya pula dalam dalam organisation kan. Uh, IAB uh, kita tengok macam mana nanti kan. Okey. Okey. Okey, yang ni uh, okey masih lagi dekat tiga dot ni tadi, uh, manage team, manage team ni tadi dekat setting lah setting tu tadi tadi ada channel kan saya sebut pasal channel so channel ni sebenarnya general adalah uh, standard channel dan saya boleh juga boleh add channel-channel uh, lain lah dalam ni so channel-channel ni kita boleh custom bergantung pada uh, apa yang kita nak set, kita boleh create channel uh, ikut week, kita boleh create channel ikut topik, kita boleh create channel ikut kan bergantung pada kita uh, ikut grup pelajar ke kan, uh, channel ni juga dia, dia ada dua, satu standard channel, satu private channel yang tu eh, mungkin advance sikit so saya tak payah touch in detail lah as long as uh, boleh faham ini ada general so dekat general ni ada conversation. So kalau uh, ada channel-channel lain, setiap channel tu dia ada different conversation di uh, conversation, so boleh macam contoh kalau kita set private group, dalam ni contoh ada ada seratus orang. Contoh, kan dalam channel dalam team kita ni yang besar ni ada seratus orang ahli. Lepas tu kita nak pecah-pecahkan ikut group kita uh, create group private, uh, so uh, group private tu anda bawah ni lah channel-channel yang lain. So dalam tu group private, so kita boleh macam ada any discussion ke atau nak buat meeting ke within uh, members dalam uh, private channel tu kita boleh buat pada channel-channel yang lain tu lah. Okay. Okay, yang tu saya belum nak tunjuk in detail. Uh, cukup setakat yang ini, general channel ni. So, dekat sini, conversation ya, dekat post ni adalah conversation. So, the conversation ni maksudnya uh, satu yang uh, tadi saya kata, kenapa saya, tadi saya kata uh, team ni dia boleh buat lebih daripada chat. Kalau chat tu dia macam sama macam telegram sama macam whatsapp di mana kalau kita reply dia reply dia macam kan kalau kalau whatsapp tu kan bila kita message dia macam turun ke bawah, ke naik ke atas yang lama-lama tu kan. Uh, tapi kalau uh, uh, di dalam team, uh, di dalam team tadi dalam chat, di dalam team dia ada reply, dia ada new conversation, dia ada reply dan dia ada new conversation. Jadi dia macam ni, contoh macam ni, contohkan kadang-kadang kita duduk, duduk, uh, ada discussion kita dalam WhatsApp. Uh, tentang sesuatu uh, perbincangan tentang sesuatu topik. Tiba-tiba macam ada benda lain nak menyelit, macam ada orang lain nak menyelit uh, isu lain. Jadi sebenarnya isu yang, yang dia menyelit tu kadang-kadang orang tak perasan pun tertinggal. Kan? Tak perasan pun uh, sebab tengah bincang isu lain. Jadi uh, kalau dekat sini, dekat dekat team ni dia ada new conversation dan dia ada reply. Jadi kalau kita boleh pisahkanlah macam kalau discussion tentang top, tentang topik ni kan tentang tajuk ni okey uh, kita kita hanya reply kita hanya reply lah ambil uh, kat sini je reply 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 kan jadi jadi sesi kelas dengan pelajar selain daripada boleh buat secara online yang kita live macam kita punya meeting sekarang sebenarnya kita juga boleh macam uh, invite pelajar-pelajar untuk uh, uh, join secara nak panggil offline pun dia masih online cuma kita tak live secara meeting lah kan. So macam kita bagi uh, latihan atau apa ajak pelajar-pelajar bincangkan sesuatu topik kan tapi dia akan reply kita. Uh, dia akan reply. Kita bagilah satu gambar ke suruh dia hurai suruh dia ni tapi dia type lah dia uh, dekat reply tu. Uh, dan bila ada uh, new topic soalan macam contoh soalan lain pula untuk dibincangkan kita pakai new conversation so dia akan reply lah dekat new conversation. Uh, so kat sini buat satu lagi uh, uh new conversation. So contoh macam yang tadi saya kalau tuan-tuan dan puan nampak tadi yang dekat saya punya team tu uh, dekat sini contohnya kalau saya nak post uh, announcement kan uh, supaya saya nak uh, student saya dapat announcement tu saya nak highlight uh, saya boleh pilih yang inilah boleh pilih untuk saya uh, set as announcement Di mana kat sini saya boleh pilih lah saya nak tukar ini Supaya supaya student boleh nampak lah uh, yang ini ada, adalah announcement Okay lepas tu saya boleh juga gunakan illustration dekat sini Illustration uh, by default memang dia dah sediakan dekat kita View lah dan kita juga boleh design sendiri save uh, ambil dia Punya size tu kita design lah letak lah kita punya code ke Apa image ke kan logo ke apa kan kita juga boleh buat kita Punya sendiri dan kita add kat sini lah okay uh, lambat pula dia Buka Apa cancel dulu Okey kat sini kan. Uh, jadi kat sini contoh kalau kita nak highlight ah uh, okey kita nak highlight kat pelajar okey uh, lecture kan lecture uh, katalah 14 a uh, hari bulan 6 anything lah tapi ini contoh eh contoh. Okey kat sini ataupun kita nak kita nak pelajar tengok video daripada YouTube. Ah uh, kita a uh, lecture Recording, kita buat recording lah Recording uh, Recording uh, lecture kita Kita masukkan di YouTube Kita nak uh, pelajar uh, Rujuk balik dekat sini dengan mudah So kita buat satu announcement Lepas tu kita Dekat sini kita boleh pilih nak attach file Boleh, nak attach gambar pun boleh Nak attach video pun boleh Daripada YouTube contoh Okay, contoh saya Punya video lecture uh, Saya letak di YouTube contohnya kan Uh, contohnya letak di YouTube. Kadang-kadang uh, apa yang saya buat bila sesi meeting ni saya akan record. Saya akan record. So record, uh, recording tu uh, dalam Microsoft Team dia akan disappear dalam tempoh 20 hari. Uh, dulu tak? Dulu. Dulu memang semua recording disimpan di dalam Microsoft Stream Secara automatik dan kat situ lah dia uh, Selagi kita tak delete Tetapi bila sekarang ni memang satu dunia pakai Microsoft Team Sekarang ni kan even company-company dah pakai macam Haa uh, Company-company kat Malaysia ni banyak dah pakai TMB dah pakai. Lepas tu uh, apa macam saya engineer uh, base apa engineering kan. My my ex student company-company yang yang uh, mereka join contohnya macam ada consultant-consultant firm kadang-kadang uh, kita tengoklah a uh, apa student-student ex student ni dia update kan uh, dia punya kan meeting-meeting uh, online ni kan memang menggunakan Microsoft Teams. Uh, lepas tu macam uh, ada banyaklah uh, uh, yang, yang yang saya kenal lah uh, arkitek firm Dan dan saya pernah bagi satu training Kepada satu uh, company ni dia uh, engineering company Dia bukan consultant dia, dia ni lebih kepada buat maintenance lah Maintenance dan dia ada banyak anak-anak uh, uh, syarikat Bukan syarikat macam cawangan lah uh, Base kat sini, base kat sini, base kat sini kan Jadi uh, company ni uh, invite saya uh, untuk bagi training Melalui ketua jabatan sebab, sebab mereka ni nak try uh, sebelum nak beli nak beli Teams nak beli Teams untuk uh, company mereka ni kan mereka ni minta uh, saya bagi try nak tengok dulu macam mana Microsoft Teams ni jadi macam mereka try lah okey dah try uh, tengok macam mana feature features dia semua kan sesuai tak sebab bila ada banyak company nak manage apa semua, semua kan uh, memang mereka lepas tu belilah uh, Uh, langgan lah yang ni uh, Microsoft Microsoft Office 365 ni. Sebab memang mudah bukan setakat meeting je. Simpan dokumen apa semua kan. Kalau work from home tu tak, tak ada isu dah macam nak kena bagi office baru boleh settle kerja kan. jadi nah, daripada, daripada Microsoft Team kat mana-mana pun kita boleh uh, boleh buat. Uh, jadi macam uh, banyaklah macam uh, suami saya pun uh, di Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Uh, pun dah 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 pakai uh, Microsoft Team uh, sebagai uh, itulah sebagai medium bukan saja untuk meeting tetapi untuk uh, letakkan simpan semua dokumen-dokumen di dalam ni online sebab sebab dah setahun dah setahun lebih kan PKP kan kalau uh, kalau tidak macam kerja pun tak boleh jalan di semua simpan dalam secara proper di dalam Microsoft Team jadi macam bila nak assign kerja kan uh, senanglah macam boleh semak yang ada ada orang boleh semak uh, boleh buat part masing-masing ni -masing semua auto update cuma yang sayangnya kami di UiTM sendiri tak menggunakan secara sepenuhnya ramai yang gunakan Microsoft Team hanya untuk kelas saya so, tak tak full, macam jabatan-jabatan contoh macam pejabat-pejabat benda pejabat, uh, bendahari ke unit-unit dalam tu memang tak pakai sebab so, tak berapa familiar uh, dengan uh, dengan Microsoft Teams, Microsoft Teams, Microsoft Office 365 ni. Jadi uh, balik pada yang ini tadi, Okay balik pada yang ni tadi kan uh, yang ini uh, tadi Microsoft Stream uh, Microsoft Stream tu sekarang ni tak dah sekarang ni recording kita ni Recording kita ni dia tak lagi simpan di Microsoft Stream dia akan Disimpan dalam file nanti akan ada bila kita habis recording dekat File ni dia akan ada uh, satu folder nama dia recording so folder tu Kita punya recording lah kita download so saya sendiri saya akan Download dan saya upload ke YouTube. Bolehlah nak simpan kat G Drive boleh, nak simpan kat One Drive boleh tapi nak senang untuk pelajar akses tanpa melibatkan banyak data saya prefer untuk letakkan di YouTube sebab YouTube ni banyak telco-telco yang student pakai tu prepaid tu. Bila kita letak kat YouTube, YouTube ni uh, banyak uh, prepaid yang bagi unlimited YouTube. Jadi macam pelajar ni dia boleh uh, apa tengok-tengok video-video tu di YouTube secara percuma itu sebab saya letak di YouTube. Kita boleh letak di Google Drive, kita boleh letak di One Drive untuk pelajar uh, tengok dah bagi link pada pelajar tetapi bila kita letak di situ bila pelajar nak tengok dia kena download. Jadi bila dia download, dia makan data. Dia, jadi uh, sebab itu saya akan masukkan uh, hasil recording ni ke YouTube kemudian saya akan linkkan balik YouTube saya tu ke sini. Uh, so macam mungkin kita boleh create channel khas untuk lecture kita tu kan. Apa saya buat saya akan klik YouTube Okay ini YouTube. So saya search balik uh, saya punya channel di YouTube. Uh, ini channel untuk saya punya kelas lah. So saya ada dua tiga channel jugalah di YouTube. So uh, ini saya punya kelas. Okay contohnya saya pilih satu yang ini. Okay dia terus appear kat sini. Okay, yang kena, kena tulis something kat sini nak Add a, a subhead tu kena tulis something lah. Katalah saya just tulis je lecture. Lecture. Okay, lepas tu kalau kita nak highlightkan supaya pelajar dapat notification, kita boleh tekan add mention. Uh, kita uh, kita uh, tulis balik group ni. Uh, tulis balik group ni. Lepas tu uh, bagilah assalamualaikum apa semua tulis apa arahan kita kepada pelajar kemudian kita tekan jadi kita minta pelajar contoh kita bagi arahan okey pelajar-pelajar sila uh, apa tengok uh, video ni video lecture ni lepas tu uh, jawab soalan-soalan kat bawah ni bagi soalan contohlah kan bagi dia soalan Atau bincangkan so student kita galakkan student reply kita kena galakkan student reply uh, apa saja uh, sebab tu saya kan saya suka uh, saya su macam last semester, last semester saya fully use Microsoft Teams untuk kelas saya. Sebab apa? Dan saya tak pakai langsung uh, WhatsApp. Sebab apa saya buat macam tu? Saya nak dapat statistik engagement pelajar dengan saya. Sebab Microsoft Teams ni dia boleh bagi saya uh, analisa berbentuk statistik, berbentuk data, berbentuk graf uh, engagement pelajar. Dia bagi tahu kat kita. Nanti saya tunjuk. Tetapi semester ni saya tak boleh buat macam tu sebab uh, saya ada share share subjek dengan seorang pensyarah ni uh, team teaching uh, dan pensyarah ni dia tak familiar. Bila dia tak familiar dia nak dia masih pakai WhatsApp. Uh, jadi bila dia masih pakai WhatsApp, pelajar-pelajar akan respon banyak di WhatsApp. Bila pelajar-pelajar respon di WhatsApp, uh, kita tak nampalah engagement pelajar yang kita kita tak nampak. Macam-macam ha, bila bila pelajar reply dekat sini, saya tunjuk sekejap eh yang saya punya tu. Bila pelajar pelajar reply di uh, dalam Microsoft Team, dia ada uh, report. Okay, yang ni yang last semester, uh, last semester punya. Okay, uh, saya nak tengok balik masih boleh appeal ke tak yang report last semester tu. Uh, dia nama dia insight. Okay nama dia Insight. Insight ni dia memang bagi kita laporan lah. Laporan uh, setiap hari. Okay berapa student yang uh, yang uh, student ni sebenarnya macam kalau attendance pun bila online ni kita tak based on online punya meeting macam ni sebab kita faham student ni kadang-kadang ada masalah kekangan data. Jadi sebenarnya engagement tu dah cukup untuk uh, mem, apa evidence kata berlaku uh, TNL antara kita dengan pelajar. Kan jadi dekat sini uh, dekat sini sebab ini semester lepas punya jadi dekat sini untuk dia bagi report untuk hari ni untuk minggu ni jadi dia bagi tahulah okey inactive 88 in active sebab ni student-student sem lepas tapi kalau saya nak tengok balik saya just pilih kat sini tapi dia tak lengkap lah sebab kalau memang yang current one memang dia akan nampak semualah uh, track student activity Okey saya boleh custom saya pilih balik uh, sem lepas punya date tu dia bagi kat sini pilihan activity activity apa yang direkodkan dalam ni uh, dia bagi summary all activities dan kita juga boleh pilih uh, kita nak tengok uh, meeting saja meeting maksudnya kelas kita dengan pelajar okey kita nak kita maksudnya insight ni dia bagi dekat kita uh, attendance dalam tiga bentuk ini adalah salah satu uh, apa bentuk yang insight bagi kita lah dia sebenarnya boleh download direct daripada meeting. Itu yang pertama. Dan boleh download selepas meeting pada conversation. Dan ketiga, boleh dapat daripada insight. Bila kita hanya pilih meeting, kita pilihlah hari berkenaan dan kita boleh export ke Excel. So kita tahulah siapa student yang uh, ni. Tapi itulah macam kalau uh, ODL ni, dia tak semestinya meeting yang online ni. Maksudnya macam dia punya reflection, dia punya punya communication kan? eh uh, yang ni antara yang bagi taulah kat sini how many student yang uh, assess yang ni how many student yang assess uh, one note how many student yang assess uh, dia bagi tahu kita summary ni okey yang ini sebab yang last semester saya pilih custom range okey from saya patah balik ke bulan 10 10 ke sembilan masa tu. Okey saya so just pick uh, bulan sepuluh. Okey sekejap sampai bulan Januari. Bulan Januari. Okey let's say saya pilih Januari. Uh, bukan meeting saya nak pilih all activities. dia memang akan ambil masa sikit lah untuk dia refresh. Ah, sebab saya refresh dia patah balik pula. Okey, tak sekali lagi. Okey, sekejap. Uh, all activities, saya pilih custom. custom range. Ha, ini nama pelajar-pelajar saya lah. Ha, ada 88, uh, 89 last semester. Okey saya pilih tarikh. Saya patah balik ke bulan November pun okey kot. Uh, start start uh, satu hari bulan satu hari bulan sampai uh, bulan saya tengok sampai Disember je okay. Sampai Disember Sampai Disember 31 Okay sebab dia nak uh, Open balik kan uh, Data yang lama Dia ambil masa sikit lah uh, Inside ni Dia kan dia by default Dia tak appear kat sini kita yang masukkan Uh, tetapi Insight ni dia memang under Microsoft. Uh, dia memang under Microsoft. Uh, nanti saya tunjuk macam mana kita nak masukkan Insight ni. Okay dia under Microsoft dan kita uh, akan masukkan lah macam saya sendiri saya akan masukkan Insight ni. Okay, okay ni dia dah open lah. Okay dia bagi tahu lah macam kita boleh tahu kat sini student kita punya engagement dengan subjek kita. Okey, dengan subjek kita. Dan kalau kita tekan contoh uh, satu, kita nak zoom ke yang ni. Jadi kita tahulah dia memang bagi laporan. Uh, berapa ramai, uh, kalau dia akan dan dia akan juga akan bagi summary. Uh, bagi summary, uh, aktif dengan inaktif. Uh, inaktif uh, student. Dia siap bagi laporan lagi. Student ni aktif, aktif. Uh, masa ni, time ni, pagi ke malam ke, uh, dia akan bagi summary. Dan kalau kita kita macam assessment-assessment kita tu, kita dah letak markah, dia bagi average marks. Okay. So kita boleh tahulah ha, macam ni yang tak buka langsung ni tiba-tiba ha, kat sini je ada. Kalau yang yang kerap ni dekat-dekat test tu dah ada kerap lah macam, macam ni kan. Kita tengok kat sini. Ha, uh, ini apa? Ah, uh, yang ini ah uh, test. Dia dia view assignment. Ah, uh, dia view assignment sebab masa ni masa test. Ha, uh, ni adalah uh, ni masa test apa apa saja yang student buat kita tahulah kita tahu pukul berapa dia masuk apa yang dia buat dalam ni kita boleh tahu pukul berapa pun dia dia, dia cakap okey yang ni pukul pukul 2:16 ah pukul 2:16 ah dia dia masuk channel tu dia visit channel week 6 Okay dia visit channel week 5 Okay dia view assignment dia download nota ah dia download soalan daripada soalan yang soalan test Okay, lepas tu dia react ni maksudnya dia bagi like pada kita punya message. Ah uh, kita punya kan. Message kita tu yang kita type dekat conversation tadi tu ah uh, pun dia bagi uh, laporan. Okay, so kita tahulah ah uh, sudah mana yang rajin masuk, sudah mana yang tak rajin masuk yang ni. Yang ni apa ni? Ah uh, uh, dia download ni, eh, yang ni. Ha, so kita boleh tengok untuk sulung kita lah. Ha, yang mana yang rajin masuk masuk kan. Sebab kelas kita dengan pelajar ni bukan hari-hari kan. Ada yang seminggu, ada yang seminggu sekali, ada yang seminggu dua kali. so kalau dia, jadi macam kalau kita nak ada engagement tu, kita nak tahu laporan dia tu, YouTube tu jangan bagi link YouTube dia kat WhatsApp. Bagi link YouTube dalam Microsoft Team. Supaya dia masuk tu, kita kita tahu dia masuk kat sini. Ha, dia visit channel mana tu, ha, kita tahu. Dan berapa duration berapa lama dia di dalam ni pun dia bagi Tahu juga. Okey ha, kita boleh tengoklah. Ha, ini lama ni. Ha, kita Kita tahulah. Okey yang ni inside. Yang ni inside. So yang Ni memang uh, cuma kat sini saya tak boleh tunjuk yang uh, detail Detail punya analisis by inside sebab dah tak aktif lah. Grup ni dah tak aktif. So saya tunjuk yang ini. Yang ini tak dapat penuh sebab student saya duk balas uh, message kat WhatsApp lecture uh, lecturer satu lagi. Jadi insight saya kat sini nampak macam tak berapa aktif. Tu yang saya kan kalau uh, saya, saya suka kalau memang boleh fully utilize supaya supaya kan dapat data analisa terus daripada insight. Okey yang ini yang uh, minggu ini Okay, ah, so dia bagi tahu kat sini. Uh, all all your student active in two, dia bagi summary. Okay, assignment. Uh, dia bagi tahu summary. Uh, kita bagi latihan pelajar-pelajar menggunakan assignment. Uh, Okey sebenarnya kita kan ada summative dengan formative assi uh, assessment. So untuk saya monitor siapa yang dah siapa yang dah submit latihan ataupun tak, saya pasti saya akan assign menggunakan assignment, assignment. Jadi saya bila kita assign menggunakan assignment pada Microsoft Team dia bagi tahu lah kat sini ada 9 orang lagi yang tak submit pun latihan. Nah, ada apa lagi kat sini? Okey, a uh, ada 13 orang masuk kelas lambat. Uh, dia bagi tahu kat sini. Uh, lepas tu ada uh, bagi tahu uh, ni Mariana ni uh, selalu masuk uh, tim ni pagi-pagi. Ah -pagi. uh, dia bagi tahu okay, yang ni yang uh, pagi. Yang ni uh, yang ni 16 students spend more time on communicating during uh, the last few week. Ah uh, dia bagi summary kita ni. Okey, lepas tu digital engagement ni Digital engagement ni uh, dia reply conversation kita kan uh, dia uh, sebab tu saya galakkan kalau nak tanya soalan ke apa kan pakai je team. Kadang-kadang uh, dia malu dia dia, uh, dia PM tepi. Dia PM tepi tu dekat chat lah. Ramai yang juga yang tanya dekat chat tapi kalau dia tanya kat sini lebih baik sebab discussion tu kadang-kadang uh, bila kita bincangkan apa yang dia tanya tu kan pelajar-pelajar lain pun dapat faedah juga kan. Okay track student activity. Ada soalan ke kalau nak diajukan boleh uh, tanya ya. Okey kita tengok minggu lepas. Uh, previous week. Okey memang dia akan open tu memang dia akan ambil sikit masa lah. Okey uh, yang ini. Okey so ni yang minggu lepas lah. Minggu lepas. yang dia sama macam tadilah yang ini saya back to overview uh, communication. Uh, last sem memang uh, saya memang minta uh, saya memang selalu macam uh, kejap-kejap bagi soalan uh, untuk student reply uh, dekat conversation tu. Saya just bagi soalan, -soalan pendek saya kata okey uh, bincangkan. Uh, so student akan reply lah. So semua yang sudah reply tu uh, counted ah uh, counted. Ah uh, macam ah uh, macam di semester sebab half-half ni. Jadi macam ah uh, student tak pakai sangatlah yang ni kan. Jadi macam tak dapatlah data yang ah uh, data daripada insight ni. Ha uh, sebenarnya dia bagi kan, uh, dalam bentuk graf. Kan dalam bentuk graf. dia bagi tahu lah siapa yang berapa siapa yang paling banyak reply. Okey, siapa yang langsung tak reply kosong je. Ah uh, jadi macam kalau macam Setiap minggu tu kita adakan aktiviti dekat conversation tu kita minta student respon sama ada dia respon dia dia macam respon dengan type kan type dia punya respon tu ataupun dia bagi like tu dia bagi like kan dia akan count dekat sini. So dia akan lah dan kita boleh tahu lah siapa student yang macam dia buat buat tak tahu je dengan kita punya kan instruction dalam ni. Ah ini insight. Okay back to overview. Lepas tu dia bagi jugalah kat sini summary yang tadi tu. Uh, so yang ni inside lah. Yang ni inside. Okay. Uh, yang tadi-tadi yang saya sebut sebagai channel tu kan. Nah, yang inilah channel-channel yang saya create ikut week. Saya create ikut group. Okay. Saya juga create uh, satu channel private antara saya dengan uh, saya punya team partner. Okay. Team partner. So that uh, student tak masuklah dalam ni tak boleh tengok any conversation dekat sini lah. Okay. So saya go back to yang tadi IAB. ni Okey dah boleh jawab kan okey ha okey so dekat sini kan uh, dekat atas ni okey tadi saya baru cerita baru, baru cerita pasal conversation pada post ni this is all conversation uh, Okay okey dia ada file okey file ni bila bila uh, saya klik ya file ni Okay, file ni by default. Uh, kalau saya laju bagi tahu eh. Kita stop pukul berapa eh? Pukul satu eh? Pukul satu doktor. Satu, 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 lebih tak apalah saya laju sikit. okay. lah. Okay, insyaAllah. Okay, uh, dekat file ni uh, by default dia ada satu folder nama dia class material dekat folder ni kalau kita tengok betul-betul lah kan ikon ni kecil je kan dia ada uh, satu simbol link tu read only for student maksudnya dalam ni kalau kita nak masukkan nota kita masukkan dalam kelas material ni maksudnya kita klik kelas material uh, kita klik kelas material kita boleh add new folder lagi dalam ni uh, kita boleh create uh, new folder dalam ni uh, boleh juga nak create terus nak create word excel powerpoint klik dari klik Create daripada dalam Microsoft Teams, lepas tu open in apps dia akan open balik kita punya Word. Contoh kan? Contoh saya kata saya open satu new file kat sini katalah test uh, test ya, eh. test saya create. So dia akan open Microsoft Office. Okay di dalam Microsoft Teams dan uh, yang saya suka dia sebiji macam kita open apps. Kan lah, sebab kalau Google kita pakai Google Meet dia pakai Google Doc Google Doc tu bukan Word Kan lah, tapi yang ini bila kita open dia adalah Word yang kita biasa guna Okay yang kita biasa guna Okay dia pun dah penat ni lama sangat dah ni ya, Ambil masa sikit okay So nampak kan okay ini Nampak kan? dia sama je macam kita punya Word yang kita buka memang kita klik Word tu kan. Dan uh, apa yang kita buat dalam ni Doktor. Doktor peserta yeah. kata chat tidak sama dengan team. Betul. Betul. Chat tidak sama dengan team. Okey, untuk kelas kita pakai team, kita tak pakai chat. Uh, okay uh, so yang ni word Word ni dia auto save dan kita juga Boleh contoh kita type lah kan uh, Type lah test contoh ni kan Okay uh, kalau kita tak selesa Ada frame Microsoft team ni kita boleh Open in desktop apps So bila kita klik open in Desktop apps ni dia akan open Kita punya Microsoft word uh, Dia akan open Kita punya Microsoft word uh, Desktop punya Microsoft word lah Okey dan kita sebenarnya buat daripada uh, Word ni desktop punya Microsoft Word dan dekat atas ni dia menyala dalam auto save. Maksudnya apa yang kita type kat sini contoh kita type lagi. Kan type kat sini. Kan yang ini dia auto save. Kan dia auto save. Uh, kalau nak kalau bimbang tekan je lah save ni kan. Tapi tak kalau tak save pun tak apa. Dia memang auto save. Dan pastikan dia sama sama login lah. Sama kita kita gunakan ID tu jugalah kan. Uh, yang sama. So that dia sync lah. Dia sync. So kita just tutup yang ini. Tutup. Kan tutup. Kan uh, dia update lah. Dia update. So dia uh, sync. ni yang saya kata kalau ramai-ramai uh, kan Uh, macam kalau macam uh, Yang mana ada masing-masing Ada nak kena section-section yang dia nak kena Update so buat bersama-sama Dalam ni lah uh, buat bersama-sama Dalam ni Okay Kejap saya nak patah Balik pergi saya close eh saya close Sama eh powerpoint excel pun Sama uh, Saya nampak soalan yang pasal Account IAB tu kan Haa uh, dia akaun yang sama dengan account office 365 yang kita biasa log in untuk kita punya office. Okey sama. Okey dekat sini selain daripada new tu dia ada upload uh, dia ada upload kita boleh upload document, dia ada uh, download copy link download. Yang ini yang saya nak nak tunjuk. Kita boleh add cloud storage daripada okey mana-mana uh, yang kita biasa simpan. Okey mungkin uh, ada yang ada ada yang si, uh, antara kita yang simpan dokumen di Dropbox sebab dulu sebelum Google Drive mengambil tempat uh, dropbox yang conquer. Jadi ramai juga yang dah selesa dengan uh, Dropbox punya features dia beli Dropbox ni uh, storage kan Dropbox punya storage. Uh, dia bila beli tu kena beli terus untuk 2 terabyte tak silap. Okay so uh, dia simpan dokumen-dokumen dia -dokumen di Dropbox. So just open je Dropbox daripada sini. Okey, macam saya pun dah tak pakai Dropbox sebab saya tak beli. Saya uh, sebelum saya gunakan Microsoft Team uh, apa secara total macam sekarang. Okey, uh, saya simpan dokumen di Google Drive dan sekarang pun masih simpan di Google Drive. Tak perlu pun nak uh, pindahkan di, uh, daripada Google Drive masuk ke uh, masuk ke Microsoft Team tak perlu. Kita boleh terus uh, kita boleh terus uh, import import ke export masukkan. Okay. Import. Kita boleh terus import masukkan ID. UITM. Betul tak password ni? Okay. So ini for security lah ni for security Security ni bila kita pakai Microsoft team uh, dia kan ada banyak cara jugalah untuk security ni ada yang uh, boleh set security tu di Microsoft Authenticator install di dalam handphone pun boleh uh, dia ada banyak kaedah lah untuk internal security Okey, so contohnya ini adalah semua folder-folder saya di uh, di Google Drive. Di Google Drive contoh saya dah add yang ini. Uh, folder ni kolaborasi CIDB saya add the whole folder. Okey, so saya dah masukkan folder saya daripada Google Drive ke dalam uh, uh, tab file di dalam team IAB. Di mana folder tersebut ada ikon ni Maksudnya bila ada ikon link ni kan Dia jadi read only Maksudnya uh, kalau uh, Apa Dia jadi read only dan kita tak allow uh, uh, Orang uh, lain daripada member Maksudnya kita je yang ada uh, Access untuk edit lah uh, Yang orang lain tu kita tak benarkan untuk edit Okay so boleh Juga add dari uh, Dia memang dekat luar lah Daripada document tu je. Okay so macam jadi kita tak payah tak payahlah risau takut lah macam dah biasa dengan Google uh, tak, jadi tak boleh guna Microsoft Teams, sebab semua dokumen kita ada dalam ada dalam uh, dalam Google. Sebenarnya tak eh. Sebenarnya tak sebabnya sebab kita boleh uh, import kita punya uh, file ataupun folder daripada mana-mana cloud storage kita ke dalam ke dalam Microsoft Team. So saya contoh saya klik balik yang ini. Okay, so saya boleh klik untuk open file uh, yang mana mana apa saja file dokumen yang ada dalam folder kolaborasi CIDB ni. Okay, yang itu berkenaan dengan cloud storage. Berkenaan dengan cloud storage. Okey lepas tu uh, saya stop kat sini uh, pasal SharePoint ni nantilah next time Kita ada uh, sebab yang ni advance sikit lah pasal SharePoint ni Okey uh, dia ada class notebook Class notebook ni for first time memang kita kena generate dulu uh, Class notebook ni kita generate dulu first time memang dia akan ambil masa sikit sebab ini adalah OneNote Ini adalah OneNote kita boleh open OneNote di dalam Microsoft team Kita boleh open in browser dan kita boleh open in desktop apps. Biasanya kalau saya gunakan OneNote, saya memang gunakan OneNote untuk saya punya kelas, saya share screen dan saya akan tulis di OneNote tetapi saya akan open in desktop app supaya saya dapat full screen OneNote. Saya dapat full screen OneNote. So first time kena set up dulu uh, OneNote class notebook pada yang dah ada dah pernah guna OneNote outside Microsoft Teams. Dan dah ada macam mungkin dah macam masukkan nota-nota ke apa semua kan. Dah ada dah file-file tu. Dia boleh pilih from existing notebook lah. Tapi kalau nak create yang baru boleh pilih blank notebook. So bila contohnya saya create blank notebook dekat sini. Okay dia bagi tahu kat sini dalam ni akan ada empat space. Okay yang pertama adalah collaboration space. Maksudnya in collaboration space ni, both party can edit lah between kita dengan pelajar. Yang kedua adalah content library. Content library ni adalah satu uh, space di mana teacher can edit, student can only view. Jadi saya simpan, uh, saya punya lecture, saya akan gunakan content library. Saya akan mengajar contoh-contoh dekat situ. Dan uh, pelajar kalau dia nak refer, dia boleh refer tanpa dia boleh, Uh, edit lah dia tak boleh padam dia tak boleh buat apa-apa kat situ Okay ada satu lagi section yang namanya teacher only section Teacher only section teacher only section ni Teacher only section ni maksudnya kalau saya nak draft soalan uh, draft, draft soalan dan uh, student takkan boleh tengok pun lah Ini hanya untuk saya sahaja Okey dah dah siap soalan saya baru saya distribute kepada folder pelajar. Okey dan di bawah ni adalah note student notebook di mana setiap student ahli dalam team kita ni ada folder masing-masing. Okey ada folder masing-masing apa folder dia tu? Okey student punya folder akan ada empat a uh, student, uh, student punya section akan ada empat a uh, pecahan inilah pecahan section ni ataupun folder Uh, by default di dataset yang empat ni boleh rename, boleh edit, uh, uh, boleh boleh delete, boleh tambah section. Okay so kita create. So bila kita create dia akan ambil masa sikit untuk generate lah untuk generate. Uh, so macam yang kelas saya. Okay. Uh, kelas notebook. So semua pelajar-pelajar saya yang mana uh, berada dalam dalam ni sebagai uh, member termasuk guest akan ada lah tapi dalam ni semuanya member lah. Okay uh, memang bila nak open class notebook ni sebab dia one note yang embed di dalam Teams dia akan ambil sikit masa. Okay so kita tekan buku ni. Kalau nak tengok besar sikit tekan yang ini. Okay, uh, so dia ada section-section yang tadi collaboration space, content library, teacher only. Yang ini pelajar lah, ini pelajar. So setiap pelajar ni, setiap pelajar ni kan, setiap pelajar ni ada section-section uh, yang tadi. Uh, so macam content library ni, macam ini last semester, macam ini last last semester saya create sub Uh, section mengikut topik dan mengikut minggu. So during uh, lecture saya akan uh, gunakan uh, OneNote sebagai digital whiteboard untuk saya uh, mengajar, mengajar lah mengajar. Jadi pelajar-pelajar uh, akan tengok dan selepas tu boleh, boleh lagi lah masuk ke sini untuk tengok balik lah. Uh, sebenarnya OneNote ni dia OneNote ni kalau punya cerita memang sesi asing lah panjang cerita OneNote ni. Memang sangat powerful, okay. Uh, OneNote ni sampai uh, dia juga boleh keep. sebenarnya ada satu button yang ya dia boleh play balik apa yang kita dah tulis ikut ikut step tu. Uh, dia macam macam lagi lah, sebenarnya kan. Macam yang ini kalau saya nak kalau contoh uh, saya nak tutup ni, okay ini yang kita tulis di uh, so so bila kita pakai OneNote ni. Benefit bila kita pakai uh, screen yang ada pen lah, uh, so, so, so saya boleh terus pilih draw, uh, saya pilih draw dan saya boleh terus tulis di uh, atas screen, okay? Uh, so terus tulis dalam ni dan tersimpan dalam ni lah, uh, so saya boleh pilih pen dan saya boleh tulis lah, Dekat sini. Okay, nampak tak? Ni. Okay, ha. so macam kalau nak, yang ni untuk kelas lah, untuk, untuk kelas. Kalau untuk marking pun, uh, sedang lah lah. student hanya submit, tapi biasanya kalau kelas saya tak pakai lah. Saya, saya akan open in desktop supaya saya dapat full one note. So, tak ada gangguan lah yang frame-frame luar ni. Saya memang tak ada lah. So, contohnya, Uh, Cik Bakri, sekejap lagi petang kita nak, kita nak buat macam mana sesi petang ni? Cik Bakri? Saya, saya di kelas ini. Okey, apa, apa tu? Oh, uh. tu lah macam. Tu lah macam. Uh, macam ni, uh, untuk sesi petang ni kita punya plan memang uh. kita nak kita nak buat breakout room tu. Kita nak kita nak kan tetapi sekarang ni isu dia bila kita nak kita nak apa peserta-peserta uh, daripada IAB untuk demo contohnya nak demo uh, create kelas uh, kan create uh, meeting uh, semua tu uh, sebab kita dengan IAB ni different organisation kan okay. kalau kita uh, kalau kita buat breakout room uh, dia tak uh, kita cuba tengok petang ni kita buat breakout room Lepas tu share screen uh, sebab dia kalau kita sekarang ni contoh kita nak run dua meeting. Uh, bila kita nak run dua meeting dia akan dia akan resume satu satu meeting dan on satu meeting. Uh, jadi macam uh, mungkin kita uh, kita nanti petang kita buat breakout room kan. Buat breakout room kita tengok apa yang kita boleh buat dalam breakout room tu tapi kalau kata tak boleh sebab Jadi okay. pada uh, saya dia breakout okay. room ni macam ni. Okay, biasanya dalam breakout room tu dia akan buat latihan dalam kumpulan. Okay, okay, Dia akan discuss dalam kumpulan and then dia present dan nanti kita kita keluar. Bila dia nak present dia kena keluar daripada breakout room. Maknanya okay. contohnya kita beri masa 30 minit dia berbincang dalam uh, breakout room. Lepas okay. tu nanti hasil perbincangan tu nanti dia uh, dia keluarlah dia akan present seorang-seoranglah. Ah ha, okay. macam tu. Okay, maksudnya kita masih boleh buat breakout room tu Lepas tu kita bagi task Tapi yeah. macam, uh, nanti macam-macam uh, Semua peserta akan uh, Try lah satu lagi Daripada satu lagi, uh, daripada account IAB tu kan, IAB yang Within organisation tu Create lah, create meeting, create macam yang saya tunjukkan tadi tu kan Create try, lepas tu ha. nanti uh, bila saya, kita masuk balik tu uh, Kita macam faci visit-visit setiap room tu Nanti macam ha. mungkin boleh share balik lah uh, Kan pengalaman yang uh, dah try dah cuba create group, create apa semua tu kan Mungkin ha. boleh buat ha. macam ha. tu laku kan Contohnya kita bagi satu task lah kepada uh, semua orang kan Jadi hmm. uh, satu group tu kita kata kita buat dalam 5 uh, orang kan Kita bagi 5 atau 6 orang jadi lepas dia dah bincangkan task uh, tu Nanti semua uh, kita bagi 30 minit contohnya So by 30 minit dia akan berhenti uh, Dia akan automatik dia akan keluar daripada breakout room tu And then uh, kita minta lah okay, kumpulan satu siapa Contohnya uh, Cik Ashraf kumpulan satu ketua akan present okay, apa dia punya hasil perbincangan lepas tu uh, Kumpulan dua mungkin uh, Puan Amy uh, Macam tu lah kita akan buat Boleh? hmm boleh-boleh. Uh, cuma itulah uh, cuma okay yang ni one note saya tak sempat nak tunjuk habis ni sebab ah uh, sebenarnya ada lagi tapi dah masa pun mungkin nak break makan apa semua kan. Hmm. Mungkin mungkin kita ada 2 jam petang ni break room tu nanti uh, saya bila saya close uh, kita start break room pukul 2:30 kan. Dua uh, hmm. 2 2:30 uh, mungkin macam satu jam atau oh, satu jam setengah Lepas tu 30 minit yang last tu uh, Saya akan ambil balik untuk saya macam highlight lah Ada few uh, few lagi yang important yang saya rasa saya perlu highlight Tapi dah masa sekarang ni dah macam dah lewat kan hmm, hmm. Uh, Macam tu lah kot uh, Saya rasa sebab kalau Betul. saya nak teruskan sekarang takut tepu pula kan. Betul, jangan satu ke. takut tepu pula. Jadi tak apa, uh, nanti saya dah tunjukkan tadi kan yang basic-basic macam mana nak uh, tu mungkin nanti saya akan brief sikitlah bila sebelum sebelum a uh, break room tu saya akan brief sikit cara nak a uh, uh, schedule uh, schedule meeting, nak dapatkan link. So, saya akan brief dulu kan. Saya akan brief uh, lepas tu barulah kita allow uh, kita uh, kita pecahkan jadi group. Uh, lepas tu uh, kita uh, present uh, dan uh, saya close dengan saya highlight baliklah ada few few important yang saya tak sempat nak highlight sekarang. Okey okay. macam tu lah kot. Uh, planningnya macam tu. Okey. Jadi sekarang ni uh, saya rasa uh, kita dah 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 masukkan waktu Zuhur lah. Okey jadi saya rasa um, saya nak tamatkan okey uh, untuk uh, sesi yang kedua ni. Okey saya nak off saya nak off dululah. Takkan lupa pula stop recording. Okey uh, saya